Ya. So YouTube on juga ya? Ya dah. <coughs> eh? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bicara izinkan saya mulakan acara. Jujaran mengkudu berbias kesuma di celah angsana di tanah Jawa. Ucapan alwan pembuka bicara di alam maya kita bersua. Semoga program kita hari ini disambut ceria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada rakan-rakan guru yang bersama menonton webinar kaunseling ke kebangsaan program intervensi minda sehat kebangsaan baharu siri ke-8 hari ini. Saya Cikgu Kudraila Safa Hasmi binti Haji Muhammad Saleh, guru bimbingan dan kaunseling SMK Jinjang dan rakan saya Cikgu Noli binti Muhammad Nasir, guru bimbingan dan kaunseling SK Seri Suria selaku moderator hari ini. Bersiaran secara langsung dari Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sama ada melalui aplikasi Webex dan saluran YouTube UKKM BPSH yang berusaha Encik Zainal bin Abbas, pengarah bahagian pengurusan sekolah harian Kementerian Pendidikan Malaysia, Encik Muhammad Najib bin Abdul Rahman, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Perancangan dan Pengurusan PPD, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang menjalankan tugas pengarah JPWPKL yang Berusaha Dr. Pauki, Pengarah Pusat Kaunseling Universiti Pendidikan Sultan Idris. Yang dihormati Puan Nur Mazwin binti Yahya, Timbalan Pengarah Sektor Hal Ehwal Murid, Bahagian Pengurusan Sekolah Harian. Encik Zainuddin bin Muhammad, Timbalan Pengarah Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Encik Saiful Afindi bin Muhammad Zahari, Ketua Penolong Pengarah Unit Pengurusan Kaunseling dan Bahagian Pengurusan Sekolah Harian. Kek Rosniza binti Hussein, Ketua Penolong Pengarah Hal Ehwal Murid Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Penolong Pengarah Unit Pengurusan Kaunseling dan Kerjaya Murid. Bahagian Pengurusan Sekolah Harian Kementerian Pendidikan Malaysia. Penolong Pengarah Unit Hal Ehwal Murid, Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri. Semua pegawai pendidikan daerah dan semua guru bimbingan dan kaunseling seluruh negara yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, Syukur kehadrat Ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya kita dapat bersama-sama dalam program web webinar kaunseling kebangsaan program intervensi minda sehat kebangsaan baharu siri 8 2021 iaitu bertemakan bantuan asas kesihatan sekolah. Untuk pengetahuan hadirin sekalian, program ini dianjurkan oleh bahagian pengurusan sekolah harian Kementerian Pendidikan Malaysia dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dengan Kelolaan Pasukan Jurulatih Utama Minda Sehat JPWPKL. Siri webinar ini merupakan usaha berterusan meningkatkan kompetensi guru bibiga dan kaunseling dalam pelaksanaan program minda sehat kebiasaan baharu yang memberi fokus kepada pendekatan kaunseling bagi meningkatkan kesejahteraan emosi dan intervensi dalam meningkatkan kemahiran gaya daya tindak murid. Menadah tangan tanda kerendahan, lafaz bismillah memperkukuhkan tautan. Doa di pohon penuh pengharapan agar majlis mendapat keberkatan. Hadirin yang dihormati sekalian, bagi menambahkan keberkatan majlis pada hari ini, kita sama-sama menadahkan tangan mengaminkan bacaan doa yang akan dilafazkan oleh Encik Muhammad Firdaus bin Harun, Guru Bimbingan dan Kaunseling dari SK Sentul 1. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا رحمن يا رحيم Hanya kepadaMu sahaja dan kesyukuran dan bersempena dengan program pada hari ini adalah sejarah dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Kami memohon kepadamu agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan dan rahmatmu. Semoga usaha dalam jaya majlis ini mendapat keredaan dan hikidayah-Mu. Sesungguhnya pada hari ini kami berkumpul, kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, menyumbangkan buah fikiran, menghubungkan silaturahim dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi kami. Kami memohon kekuatan dan hadratmu, Ya Allah, supaya kami yang hadir pada hari ini agar kami dapat melaksanakan segala kebajikan dan kami pohon pelindungan dengan engkau daripada melakukan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut serta muliakanlah kami dengan ketakwaan kami dengan kesabaran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Encik Muhammad Firdaus bin Harun atas bacaan doa itu tadi. Majlis diteruskan lagi dengan sesi kita pada hari ini bersama panel jemputan kita. Saya serahkan majlis kepada sahabat saya Cik Gunole Zawati binti Muhammad Nasir, guru bimbingan dan kaunseling SK Sri Surya selaku moderator yang yang sesi ini berlangsung. Dipersilakan. Terima kasih sahabat saya Cikgu Kudra. Ya, terima kasih dan... sama-sama. Okey, Cikgu Kudra. Yang dihormati pegawai-pegawai dari Kementerian Pendidikan Malaysia, pegawai-pegawai JPWP KL, rakan-rakan urus setia dan rakan-rakan guru para peserta diharap hari ini semua sihat dan bersemangat. Baiklah, hari ini kita sangat bertuah kerana dapat bersama-sama dengan personalia yang sangat hebat ilmunya, terutama dalam bidang kesihatan mental. Tanpa melengahkan masa, izinkan saya memperkenalkan serba sedikit tentang latar belakang beliau. Cerama kita pada hari ini yang berusaha Dr. Pauki merupakan pengarah pusat kaunseling Universiti Pendidikan Sultan Idris. Beliau merupakan graduan ijazah sarjana muda pendidikan bimbingan dan kaunseling Universiti Pendidikan Sultan Idris pada tahun 2007. Beliau telah menyambung pengajiannya ke peringkat sarjana dalam bidang yang sama pada tahun 2010. Kemuncak kepada pendidikan tertinggi beliau adalah apabila berjaya memegang ijazah Dr. Fasafah PhD dalam bidang Clinical Mental Health Counseling pada tahun 2015. Dengan kepakaran inilah Dr Pauki merupakan kaunselor yang diiktiraf di Malaysia dan juga di luar negara. Hebatnya beliau kan? Beliau berpengalaman dan mempunyai kepakaran dalam bidang kesihatan dan gangguan mental, psikologi pertolongan cemas, krisis, diagnosis dan treatment plan. Malah beliau juga merupakan pengarang kepada beberapa buah buku dan artikel. Dari tahun 2016 sehingga sekarang, beliau merupakan psychological first aid trainer and provider beberapa agensi di, di Malaysia seperti Pekama, Akrab, Mara, Kementerian Pendidikan Malaysia dan Kementerian Kesihatan Malaysia. Bersesuaian dengan tajuk kita pada hari ini, penceramah sememangnya seorang yang pakar dan layak dalam bidang bantuan asas kesihatan mental di sekolah. Sangat besar sumbangan dan pelibatan beliau dalam bidang kesihatan mental. Semoga ilmu yang disampaikan sejak lagi akan bermanfaat untuk semua kita. Untuk makluman para hadirin sekalian, kita ada dua sesi soal jawab, ya untuk maklumannya. Sesi soal jawab pertama akan dibuka sejam selepas pembentangan dan sesi soal jawab kedua selepas tamat pembentangan. Jadi oleh itu peserta diminta mengemukakan persoalan semasa sesi soal jawab. Juga untuk pengetahuan para peserta yang menggunakan aplikasi Webex bolehlah mengemukakan soalan secara terus kepada kami manakala pengguna YouTube UKKM BPSH KPM bolehlah menaik di ruangan chat. Peserta yang ingin mengemukakan soalan diminta kerjasama untuk menyatakan nama dari sekolah mana dan bolehlah terus kepada soalan. Diminta juga aa, kepada para peserta mengemukakan soalan yang berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini Iaitu bantuan asas kesihatan mental di sekolah Seterusnya, tanpa membuang masa yang amat mencemuri kita Jadi saya akan serahkan kepada yang berusaha Dr. Pauki untuk meneruskan perkongsian kita pada hari ini Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Dr. Pauki Dr. sudah ke? Okay, terima kasih, okay. tengah tak terima suara terima kasih, saya? Jelas doktor, jelas Okay, thank you so much kepada uh, Puan Lizawati Dan juga MC Angelita Okay, so uh, terima kasih juga lah kepada Cik Pilus Sebab sudi menjemput saya Dan juga uh, dengan jawat utama saya nampak kat sini uh, JPN KL eh Okay, uh, JPN KL Okay, thank you so much untuk semua uh, warga guru bimbingan dan kaunseling di seluruh Malaysia you actually bagi saya you you all lebih hebat daripada saya sebab you guys lah adalah frontliners kepada sekolah so that's why bagi saya I really salute dan respect kerja-kerja you all jauh lebih berat daripada saya yang berada dekat universiti lah Okay, so untuk pagi ni saya akan berkongsi berkaitan dengan bantuan asas kesihatan mental untuk sekolah. So untuk siri uh, dalam dua jam lebih ni, saya harap uh, terutamanya untuk dalam web webes ni ataupun dekat YouTube peserta yang join dekat YouTube boleh uh, mengancurkan lebih banyak soalan supaya kita saya tahu tahap uh, pemahaman dan juga apa lagi soalan-soalan yang mungkin boleh dibawa bincang untuk hari ini sambil-sambil saya jelaskan apa itu pantuan asas kesihatan mental. Okey saya nampak banyak sahabat saya juga dalam uh, grup ni juga Thank you so much sebab lama tak jumpa sebenarnya rindu juga ah. Sejak uh, ada yang panggil tahun juga macam Laila sudah banyak tahun lah kita Sejak 2007 kita tak jumpa sampai sekarang ah. Okey uh, saya akan uh, izinkan saya share dulu slide saya Wait a second kejap ah so dia punya share ni okay, kan yeah. Yang punya tu dia bagi macam tu. Dia berkati dia kan macam tu. Sekejap lah sebab dia punya share format pelayanan daripada yang asal saya ada tu. Masalah. <tuk> So, yang Ya nak huruf dekat dah. Kalau lah corak tu letak kat baju tu cantik. Oh. Yeah. Oh, yang ni dia cantik ke dua ah. corak tak Mohon mohon para haririn menutup mic. Ya. Yeah. Yeah, okey nampak tak? tak? tak. So, ah nampak dah tu. Nampak? Aha. Uh -huh. uh, I'm not sure this one. Jauh macam mana saya nak clip ni? Ya ada. Okey okey nampak. Saya sudah share tetapi um, this sharing tu dia share content dia bukan slide. Ke ada yang dia permit kena hmm, doktor pakai uh, PowerPoint. PowerPoint eh. Okay, doktor ada dekat uh, ada apa tu I adjust tak dekat apa tu dekat PowerPoint tu untuk ni. Dekat slide show saya, saya. dekat untuk Seperti, untuk tak ruang saya dia untuk dia cleanness kejaya saya cuba. I didn't see. Sebab uh, kat sini yang saya nampak ha? dia hanya satu folder je share file. Uh -huh. So bila share file dia hanya nampak satu page. So saya punya slide tak boleh bergerak. Nah, doktor doktor kena buka powerpoint dulu. Uh -huh. Ha. Uh -huh. Lepas tu baru boleh share. PowerPoint sudah buka. Dekat setup up uh, slide show tu doktor ada browse by an individual window tak? Hmm, so far tak ada lah pula. Dekat slide show doktor buka um, dekat PowerPoint doktor tu doktor buka slide show. And then set up uh, slideshow. Dia akan, lepas tu ada dia punya untuk pilihan tu. Doktor klik dekat browse by an individual. Uh, bila doktor share baru dia boleh bergerak uh, slide tu nanti. Sekejap. Okay, saya rasa sekejap saya kena figure out this part because dia punya pattern satu je. Biasanya untuk web yang saya guna, dia, dia ada dua boleh I share. Okay, okay. tak apa. Kita tunggu. Uh, untuk perhatian para hadirin juga uh, betul um, link kehadiran nanti kita akan bagi pada uh, slot ke pembentangan yang kedua ya kita akan sertakan nanti di bahagian chat Ah okey ai korek. Mungkin ini function yang dah. Ah dekat uh, sini tak nampak bergerak pula. Boleh nampak bergerak tak you guys? err uh, doktor dah dah, dah gerakkan ke nampak masih yes, lagi betul. nampak ada tak belum lagi tak nampak masih nampak page depan saja eh uh, doktor dah share sudah sudah dekat saya sudah boleh bergerak dah. Oh, uh, technical boleh tak? Oh, uh, any other ways yang I boleh share the slide? Sekarang boleh nampak tak? Nampak apa? Tak nampak apa-apa. EJK -apa. teknik saya nak tanya. Uh dekat share file tu bila you click share tu memang satu je ke share file tu dia tak ada sekejap lah let me try out ni ada ah boleh nampak sekarang sudah nampak dah uh, apa uh, laptop tu Kita buka boleh, boleh buka slide cuba buka dapat slide tu. Oh, kejap lah. Sebab slide tu dekat komputer satu lagi ni. Tahu. Oh. Let me try all this one. Saya rasa mungkin setting komputer saya tak boleh nak face on Give me one second, saya save kepada komputer satu lagi Aku sekejap minta maaf sebab ada technical issue. Harap bersabar ya rakan-rakan kita ada mengalami uh, technical problem sikit Okay, you guys see now? ya, uh, yeah, nampak. Boleh. Eh, nampak. Okey. Ha? Nampak. Okay. Nampak full ke nampak uh, separuh? full. Uh, Cuba doktor okay. pergi, pergi ke next slide. Tengok full tak? Sekejap lah. Biasalah cikgu-cikgu kan kalau program online kan kita uh, ah dah okey hmm. Nampak betul Okey. Wow, okay. kena tarik nafas panjang ni <laughs> Biasalah betul <laughs> okay, program ya. so, online kan mesti ada Yalah minta maaf je ya, semua cikgu-cikgu biasalah program online kan Tanpa diduga okay, ya. so, so, boleh teruskan Ah, uh, so sorry sebab First time oh, saya dalam 2 years buat webinar, tak pernah saya punya slide tak bergerak. Okay, so it's okay untuk pagi ni, maybe uh, at the beginning nak press my nervous. Ah. Huh? Okay, uh, saya akan teruskan dulu ah uh, untuk kita punya slot pada pagi ni. So harap semua uh, masih mengikuti saya. Okay, untuk kita supaya mulakan uh, this morning, ada beberapa perkara yang perlu saya clarify di mana... Uh, untuk slot dua jam lebih ni, perkongsian ni bukan Bukan bertujuan actually saya nak mengajar anda untuk membuat diagnosis. So, lepas belajar saya harap uh, supaya tak tak buat self diagnosis ataupun uh, jangan label orang lain, jangan uh, pergi diagnose orang lain dan sebagainya itu sangat penting ah. Just as a knowledge untuk bantu diri kita supaya kita upgrade diri kita. And then yang kedua, uh, sebagai satu perkongsian nilai tambah kepada counselor lah sebab uh, all of you adalah counselor. So, saya rasa it's a added value for everybody here. Okey, uh, kemudian yang ketiga, sekiranya tekad terutamanya tekad YouTube line, jika yang mereka yang bukan kaunselor, angkat sebagai uh, slot tinggi sebagai satu ilmu tambahan untuk diri kita, terutamanya uh, untuk belajar berkaitan dengan uh, stress, burnout, kesihatan mental ni, tentang apa? tanda-tanda and how we can help ourselves lah. Itu tiga perkara yang uh, saya nak clarify untuk uh, slot pagi ni. Okey, uh, kita akan tengok kat sini untuk mulakan slot pagi ni. Uh, supaya you oh tak berpeluh, saya pun tak berpeluh disebabkan technical issue just now. Okay, kita akan mulakan dengan uh, realization teknik dulu uh, untuk calm down. Sebab lama menunggu pun kita rasa nervous kan? Sebab program tak bermula. Okay, uh, boleh tak semua yang mempunyai line yang bagus can you turn on your camera bersama-sama dengan saya pagi ini? Buka kamera bersama-sama, kita akan uh, buat satu minit lebih punya teknik penafasan supaya kita tenangkan diri sebelum kita memulakan slot. Okay, I see my ha, Syafiq, how are you? Yes, Hello, dia. how are you, Dr. The... Great. Okay. So, uh, semua sudah. Sebab saya hanya boleh nampak beberapa orang. Tak nampak semua. Saya cuba tengok boleh tak. Saya dekat komputer satu lagi nampak semua. Okay. Okay, sudah ready? Kalau sudah ready, ah, uh, put your hand like this. We do it together. Okay, ah, uh, biasanya kita pernafasan tu nak test out you pernafas dengan baik ataupun tidak. I usually I will test you lah. Okay, one hands, mohon letak dekat bahagian dada awak. And the other hands letak dekat bahagian perut. Perut tak gemuk kan sejak PKP kita makan banyak kan? Tak gemuk kan? Okay, So, tarik nafas. Okey, tarik nafas perlahan-lahan melalui hidung. Okey, hampus nafas perlahan-lahan melalui hidung. Okey, one more time. Tarik nafas perlahan-lahan melalui hidung. Okey, hampus perlahan-lahan melalui mulut. Okey. Saya nak tanya, berut penafas bila penafas tu, bahagian dada awak angkat tak? Macam naik ke atas. Ya. Yeah. Berut, berut ke mana? Berut ke depan ke, ke dalam ke? Ah ha, Syafiq ketawa tu sebab apa? Ke tak rasa apa-apa sebab tak perasan bahawa perut tu ke dalam ke ha, keluar. Perut ke dalam, Mas ketalamah ha? okey yang lain perlu ke mana ni ketalamah semua ketalam eh ke ha, Ada yang kata perlu ke kita kena check dulu ah ha? perlu ke mana ni supaya pernafasan kita betul ah ha? okey so biasanya if we want to do the deep breathing technique pastikan bila kita bernafas cara yang betul adalah uh, tarik nafas melalui hidung and then perut awak akan kempung. Jangan perlu kita kecut and you punya chest naik ke atas. Ha, itu cara yang tak betul. Ha. So make sure you betulkan balik. Bila bernafas, actually chest kita tak angkat pun. Baru kita yang isi isi dengan angin. Okay? And then hempus perlahan-lahan melalui mulut. Okay, ha. semua orang duduk dalam keadaan yang selesa. And then saya akan mula mainkan video ni dalam satu minit setengah macam itu. And we were going to do it together. Supaya kita uh, tenangkan diri, fokus balik pull all the attention back untuk workshop pagi ni ya. Okay, are you ready? Okay, good. Tarik nafas, sekejap ha. Tarik nafas, perlahan-lahan melalui hidung. Exhale, perlahan-lahan melalui hidung. Okay, lagi. exhale Oke okay, inhale exhale Oke okay, lagi inhale exhale as Okay, very good. Okay. Okay. So, susah tak nak fokus? Awak rasa you fokus tak bila bernafas ni? Fokus Fokus ha? Ada yang rasa mungkin Bila you tengok uh, video ni You nampak video tu macam bergerak You boleh fokus Tapi thinking part actually you tak fokus lagi Ada tak dalam kalangan awak macam itu? Anyone? Ada ada, semua ada, okay ada. ada Ada macam tu juga ha? So kalau siapa yang masih uh, Actually okay, uh, Perlihatan awak fokus Tetapi pemikiran masih belum fokus Okay, so slow-slow supaya you get back uh, the thought untuk fokus balik ya. Ah. Sebab I know that sekarang buka sekolah, semua orang busy. It could be multiple things in your head right now. Uh, kan, sedang so, fikir next kena buat apa, next kena buat apa, kena tengah atau teki kan. Uh, itu antara yang you akan alami for this morning. Okay, thank you so much. Actually, deep breathing ni sangat-sangat penting. Especially bila you guys got multiple words. Sometimes kita sepanjang hari, penat bila sampai rumah penat. And then you tak tahu actually hari ni saya buat apa kenapa saya sampai penat sangat. Sampai saya rasa macam tak larat sangat. Actually what's going on. So bila you duduk tengok semula, you akan nampak macam actually you tak buat, tak buat banyak kerja tetapi kenapa saya rasa penat. so that is the part kena pantu diri awak revisit tengok balik is there anything sebenarnya you sudah terlalu penat you sudah hilang fokus ataupun sebenarnya so deep breathing ini you boleh buat awal pagi ataupun masa sebelum tidur to help yourself untuk fokus balik diri awak. Okay. Thank you. Okay, so ini adalah mental health first aid yang uh, I attend two time workshop actually berkaitan dengan mental health first aid di US. Actually dia punya asal dia, pengasal dia adalah daripada Australia. Tetapi uh, banyak negara sebenarnya mereka telah membawa modul tersebut adapt to their cultural. Dan di Malaysia sebenarnya kita pun sudah ada mental health first aid dan, uh, Malaysia actually sing last year mereka mula men mengendalikan workshop secara free Sebab dia memang ada funding untuk melatih lebih banyak mental health facilitator Untuk membantu mereka yang memerlukan uh, So itu salah satu yang saya nampak sebab termasuk student saya sendiri Mereka juga dapatlah latihan tersebut Tapi konteks dia akan berbeza lah berdasarkan budaya kita So untuk hari ini uh, saya akan fokus beberapa topik yang penting untuk uh, supaya membantu you all mempelajari apa itu kesihata, uh, bantuan asas kesihatan mental untuk sekolah dan juga dalam dia ada konsep berkaitan dengan apa and how we were going to apply it. So kita kalau sempat kita akan cover beberapa jenis kes kesihatan mental. Kalau tak sempat mungkin saya akan ambil satu sahaja and then saya akan tunjukkan macam mana kita menggunakan dia. Okay? okay yang ni satu so remember be the ones uh, to make a difference ah uh. kita yang kena be the ones jangan tunggu orang lain be the ones to make the difference because we are the counselor right okay so bila kita talking about bantuan asas bantuan asas kan in english is first aid apa come to your mind apa yang terlintas dekat pemikiran cikgu-cikgu semua boleh unmute yourself boleh you type in ataupun uh, sama ada Awak amir yourself lah senang sikit boleh Ada sesiapa Saya boleh panggil nama kan betul tak Laila Boleh boleh Okay lah nama yang <laughs> you suka <laughs> Okay thank you so much Okay uh, First right thing Okay, thank you so much Untuk cikgu Puan Isvari uh, First right thing And then Pertolongan pertama uh, Thank you so much Pertolongan pertama Okay, masuk pertolongan pertama itu macam mana? Dia perlu dalam situasi yang macam mana Baru kita guna first aid And why we need first aid dalam situasi itu? Pertolongan cemas Okay, lagi Semasa talang kecemasan Pantuan kecemasan yang perlu kita berikan. so itu adalah situasi. Okey, berapa jenis first aid yang you all pernah tengah ataupun pernah belajar? How many type of the first aid? Mesti ada alat tambahan. Okey. So, berapa jenis first aid? Kita cuba teka. Sangat siapa, siapa yang boleh teka dengan betul. Ah, huh? How many type of the first aid yang memang secara official? Semua orang guna, negara lain pun guna. Ada tak? Kalau ikut uh, yang you all tahu dua, okay ada yang cakap dua, ada lebih dari itu, ada yang lebih dari itu tiga, okay tiga, ada lebih dari itu selain tiga mana tahu kan ada yang uh, first aid lain, okay. So maksimum kat sini saya nampak bilangan dia tiga which is very good. Okay, bila kita kata first aid ni, saya nak jelaskan balik ya. Paling asas dia punya pantuan asas ni adalah pemula tengah medical punya first aid sebenarnya. So when we talking about first aid, it must be called emergency situation, situasi yang critical, crisis di mana memerlukan pantuan segera di Diberikan supaya untuk membantu orang itu daripada mengalami kecederaan yang lebih teruk ha, Itu salah satu kenapa first aid diperlukan Tapi kalau dalam medical first aid ni, how many of you dekat rumah Memang you ada medical first aid yang khas di rumah? Ada tak medical first aid? Kalau ada boleh tak you, you press the button uh, icon reaction tu Kalau ada medical first aid di rumah Ada tak? Okey, saya tengok uh, Ada yang sudah dia ada Ada, okey Okey, ramai juga ada Which is good Bagi yang ada tu bagus uh. Yang tak ada tu saya percaya bukan Pemana kita tak sedar first aid itu penting Tapi realitinya Dulu kat rumah saya memang tak ada pun First aid tersebut Saya pun tak rasa penting itu Kenapa perlukan first aid Sampai saya sendiri practice ten, uh, Tentang psychological first aid Dengan mental health first aid saya sendiri memang kat rumah ada, dekat office pun ada. So, di mana-mana saya akan simpan first aid itu, ah, termasuk dalam kereta kita. Okay, so sangat penting kita ada first aid tersebut. So, first aid untuk medical, first aid untuk uh, mengubah fizikal Tetapi kalau untuk psychological first aid dengan mental health first aid ini, itu untuk apa sebenarnya? Macam mana kita nak nampakkan psychological first aid dengan mental health first aid ni? How do we identify sama ada orang itu dalam kecemasan ataupun tidak? Boleh anyone let me know? Sebab so, medical first aid kita tahu dah dia, Kalau ada luka kita perlu segera untuk uh, supaya dia berhenti uh, bleeding Okay unusual behavior, reaksi orang Dalam kemurungan, okay very good Dalam kemurungan lagi perubahan sikap dan perasaan. Okey, so mananya sebenarnya kalau untuk psychological first aid dengan mental health first aid ini, benda tu mungkin tidak nampak luaran. You cannot see sebab orang tu tak cedera tekak kaki tangan, kita tak nampak. Tetapi dia punya kecederaan adalah dalaman yang melibatkan pemikiran, yang melibatkan emosi dan juga melibatkan tingkat laku kita. So, kalau kita sensitif ataupun kita peka terhadap perubahan yang berlaku itu, so kita akan nampak bahawa perubahan tingkat laku yang paling ketara yang you boleh perhatikan terhadap orang itu. Sama ada dia dalam keadaan kritikal ataupun tidak. So that is the thing yang kita kenapa perlukan mental health first aid terutamanya mereka dalam keadaan uh, crisis emosi. Macam you terima sesuatu insiden, and you tak boleh terima pada ketiga itu. You macam immediately you mentally breakdown, and you don't know what to do. Emosi awak memang lose control. So siapa yang boleh pantu pada ketiga itu? Sebab kalau tak ada orang pantu, dia akan mengembangkan individu itu tersebut kemungkinan ke arah yang negatif. Ke arah yang negatif, sebab dia hilang, dia pundu, dia hilang harapan. Dia kemungkinan akan memilih coping strategi yang boleh men Bahayakan diri dia, so that's why mental health first aid itu Sangat-sangat penting kat situ Okay uh, Saya tersilap, lah. saya ingat satu lagi komputer Saya duduk tekan komputer satu lagi, kenapa slide saya tak bergerak Aduh. don't, okay uh, So far okay tak untuk peringkat awal Konsep tentang per, uh, perbezaan first aid itu Clear Sebab so, biasanya ada orang dia akan tanya, tanya, tanya saya kalau untuk macam psychological first aid dengan mental health first aid Bila kita nak guna, macam mana nak membezakan dua itu Ada yang tanya begitu Tapi sebenarnya, uh, kalau you nak guna psychological first aid Untuk mengendalikan kes berkaitan dengan kesihatan mental Boleh tak ada masalah? Boleh tetapi uh, you akan nampak perbezaan dia kat situ sebab talang psychological first aid uh, kalau ikut WHO punya guideline dia guna tiga yang utama iaitu look listen and link so bila talang look listen and link dia memang ada bahagian look kita akan tengok siapa yang memerlukan pantuan siapa yang talang keadaan yang critical tetapi untuk bahagian itu you tengok tetapi dia tidak menekankan bahagian macam bahagian assessment part. Tapi kalau untuk mental health first aid, dia punya LG model tu. Tekan A tu, dia memang tekankan bahawa untuk bahagian assessment tu, kita akan menilai secara mengeluruh tentang situasi individu tersebut dia dalam keadaan yang bagaimana. Ha, so, dia boleh membantu kita membuat keputusan next step kita kena buat apa. Ha, so, dia ada beza kat situ. Biasanya kalau saya psychological first aid, saya suka apply dekat skala yang besar melibatkan ramai orang. So uh, mental health first aid memang spesifik untuk mereka yang mengalami tanda-tanda yang berkaitan dengan kesihatan mental lah. So itu how I differentiate. Tapi depends kepada keselesaan masing-masing. If you found that BFA is more uh, convenience, awak rasa lebih selesa guna, go ahead, tak ada masalah. Sebab tujuannya bukan kata sehebat mana you gunakan uh, mental health first aid ataupun psychological first aid, tapi tujuannya how to what extent kita punya client benefit daripada kita punya intervensi dan bantuan itu. Dan satu lagi saya nak bagi tahu, selalu orang tanya juga, untuk bantuan asas ni bila kita kena apply kan? Bila kita kena gunakan? Ini di bahagian mana? Semasa dalam sesi counselling ke? Semasa macam mana tu? Any ideas? Saya kena prone you all untuk berfikir untuk saya juga ni. Okay, uh, saya tengok kat sini, anytime, anywhere, holistic. Okay, anytime, anywhere, memang betul? Kalau let's say lah, uh, dia ada first aid, crisis dengan counselling and the last one adalah rawatan intensif yang melibatkan psikiatrik. Agak-agak ni kalau untuk yang uh, mereka dalam keadaan yang krisis, you all buat counselling tak? Can you do counselling session? Dia dalam keadaan yang memang mentally breakdown, dia tak boleh nak express themselves, dia keep crying. Boleh tak kita guna uh, counselling untuk membantu? Yes or no? No. Okay, kebanyakan cakap no. Ah. Huh? You akan refer doctor. Okay, uh, let's say time is kita buat a brief demonstration dulu. Saya akan cari siapa yang boleh respond untuk saya. ya. Huh? Okay, let's say kalau student itu tatan, dia memang dalam keadaan emosi yang sangat tak stabil and you nak jalankan sesi tu tak boleh and apa yang you akan buat untuk membantu dia supaya you boleh menenangkan dia kat situ? Boleh tak anyone become the counselor ataupun uh, helper untuk mental health first aid ni. Saya tengok uh... semua tutup kamera ah. Kenapa? Cikgu Wahida free. Cikgu Wahida boleh tak? Cikgu Wahida free tak? Nak lama ni. Boleh unmute yourself? Tak dengar. Eh? Okay. Uh, anyone nak nak cuba kita come out with a, a little bit uh, demonstration tak hulu sebelum saya masuk konsep supaya you all nampak lagi jelas kat situ. Jeku Abdul Rahman, are you there? ada tak? Rakan-rakan diminta lah. respon. Tak respon ni. Kita uh, sedang uh, dua hala sekarang. Yang mana dekat uh, YouTube ni? Hmm. Ada tak? Jikgu Aisyah lah. Jikgu Aisyah boleh? beri dia keperluan ada ada respon dekat YouTube dia kata hmm. dari Faizah Othman beri dia keperluan yang baginya contoh air ke udara tenangkannya even space apa ah, macam tu ya yeah, itulah kalau dekat YouTube tu saya boleh tarik masuk webes itu yang terbaik kita boleh demonstrate terus ah, okay ar yeah. okay. uh, bagaimanapun hmm. si. who else yang yang tu Cikgu Aisyah boleh tak you unmute yourself? Hai hey, Allah. Hi, good morning everyone. Okay, boleh tak Cikgu Aisyah? Uh, kita cuba. Boleh saya cuba eh? Uh, cuba. ah yeah. uh, kita cuba. Uh. Ingat, bila kita practice ini, dia kita uh, jangan takut untuk make a mistake because the mistake will make us perfect. Ah uh. itu je caranya. Ya. Uh. Okay, uh, angkat saya sebagai murid yang datang ke kepada Cikgu Aisyah. Saya masuk-masuk. Okay. So kita buat Ria boleh? Ria? Ya. Yeah. So cikgu punya peranan kat sini sebab actually I, I tak nak, nak sesi counselling tapi masuk-masuk tu I already in the conditions and very really sangat stable. So I akan lakukan benda itu. Saya akan tengok uh, cikgu Aisyah macam mana cikgu Aisyah membantu saya. And yang lain cuba perhatikan uh, apa yang cikgu Aisyah buat and then apa lagi yang mungkin kalau you dalam situasi itu how do you help me? Boleh? Hmm. Okey, situasi dia situasi dia macam ni. Saya baru sahaja um, saya baru sahaja uh, break out dengan boyfriend saya. Okey, ya. Okay. Yeah? Itu isu yang komen dekat sekolah kan. Okey. Cikgu Aisyah. Ya. Yeah. Cikgu saya sedihlah cikgu. Sedih saya, boleh boleh saya, saya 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 sangat sedih saya. Saya tak sangka dia buat macam ni dengan saya cikgu. Cikgu. Ya ya saya cikgu kat sini. Tak apa cikgu ada dengan kamu sekarang. Saya, um. saya sudah tak boleh tidur berapa malam. Saya rasa macam saya tak tahu macam mana dah dengan masa depan saya. Saya saya dengan dia kenal sudah lama, sudah lama kenapa tiba-tiba dia minta putus Cikgu Aisyah, saya ni teruk sangat ke Cikgu Aisyah Okay, uh, boleh cikgu tahu uh, apa ni Sekarang kamu, okay cikgu tengok kamu dalam keadaan yang kurang uh, stabil lah sekarang kan So boleh boleh share dengan cikgu uh, macam apa yang kamu boleh share lebih lagi tak apa yang kamu rasa sekarang? Kamu sedih ke ataupun saya rasa sebenarnya? Saya saya rasa hidup saya tak bermakna. Tak saya rasa <laughs> saya rasa macam saya tak nak belajar, saya tak nak belajar dah saya penci. Hmm. Saya rasa macam saya penci saya. Saya rasa saya dendam terhadap dia. Kenapa dia buat macam ni? Sampai hati dia buat macam ni ya. Hmm. Okay. <tik> Jadi kamu <kita> <tik> lagi. Nombor oh, cikgu, jangan bagi tahu ibu bapa saya cikgu. Kalau bagi tahu memang matilah saya. apa tak apa jangan risau. Sekarang tak perlu Saya, saya hati dia. saya tak tahu nak cakap dengan siapa saya. Saya saya percaya cikgu Aisyah seorang je. Saya saya tak tahu macam mana nak nak buat dah sebab sekarang ni kalau nak tidur memang every time saya tutup mata saya nak tidur memang tak boleh tidur. Ya yeah, okey okey. Tak uh, boleh fokus jip, belajar sah. Okay, uh, Pau, Pau uh, sekarang uh, sebelum tu cikgu nak tanya dulu boleh? apa uh, dah makan ke belum ni? Ah ha, sebelum dah tanya cikgu, dah makan ke? Saya so, mana nak selera makan? So, saya tidur pun dia tak, tak makan lah. Cikgu Aisyah nak makan macam mana? Okay, tak apalah. Cikgu akan so, kita, kita makan coklat dulu boleh? Uh, kitkat, kitkat. Cikgu ada tiket. Cikgu bagi tiket dulu kat kamu lah. Lepas tu nanti kita akan sambung cerita balik boleh? saya, saya tak rasa nak makan sekarang. Saya serabut sangat. Saya, saya... Okeylah kalau macam tu, kita masuk ke bilik cikgu. Kita duduk dulu. Okey, cikgu akan sediakan, uh, ni lah cikgu sediakan air untuk kamu minum sekejap. Kamu cuba tenangkan diri kamu dulu tapi uh, jangan risau lah cikgu akan ada bersama kamu dan cikgu akan uh, jadi pendengar kamu lah untuk hari ni. Jangan risau cikgu akan ada bersama kamu untuk hari ni. Cikgu okay, saya, saya rasa saya minum air saya, dulu. Saya, saya, rasa susah susah bernafas. Okey. Uh, duduk dulu Pau. Sekarang dah duduk kan. Okey Pau, Pau. Okay, uh, pop, uh, okay, sekarang uh, Pau dengar cakap cikgu, uh, cikgu akan cakap Pau dengar dengan cikgu Okay, uh, cik, uh, Pau cuba ikut apa yang cikgu cakap ya Okay, Pau cuba tarik nafas perlahan-lahan dan dalam, dalam Okay, tarik nafas Okay, tarik nafas melalui hidung Okay, hembus melalui mulut Okay, boleh Pau ikut cakap cikgu Okey, tarik nafas. Okey, hembus. Saya saya rasa sakit dah tu. Saya pilu bernafas. Sakit dada. Okey, sandar dulu kat kerusi pau, sandar kat kerusi, duduk tenangkan diri dulu. Okey, cuba sandar. Okey. Okey, tarik nafas mula, tarik nafas. Sambung. Okay, tarik nafas. Sambung. Okay. Okay, sekarang, sekarang Pau rasa macam mana? Saya, saya masih rasa susah-susah bernafas susah Rasa-rasa macam rasa nak pitam pun ada. Tapi rasa lebih baik dari tadi. Haa, ah, okey. So sekarang, uh, Pau minum air dulu boleh? Cikgu bagi air dekat Pau, eh. Okey, okey. Terima kasih, Cikgu Aisyah. Okey, kita stop kat sini, ya. Okey, pagi tempukan kepada Cikgu Aisyah dulu. Ucap. Okey, kita proses dulu. Saya nak tanya semua. Okey, cikgu-cikgu semua. Uh, rasanya, Cikgu Aisyah percaya tak? Uh, engage dengan saya untuk tarik saya supaya saya Tenangkan, saya fokus balik kepada diri saya Yeah. Puan, cuba Okay Dipersilakan. Tadi siapa yang respon ya Kejap lah, semua takut nak respon lah. Ramai respon okay. juga dekat uh, uh Dr. Poki. Ramai yang respon dekat uh, YouTube juga ni. Okay. Uh, apa yang ada tak dekat situ sebab YouTube saya tak nampak. Tapi dekat chat box, okay, percaya ada yang cikgu okay, Noah Azizan uh, kata percaya. Okay. Ada tentang yang minta tentang tentang masa, tentang. masa. Okay Okey, tengah suara. Siapa yang bercakap? Ah, saya Cikgu Firdaus. Okey, Cikgu Firdaus. Okey, berkaitan dengan respon tadi, saya nak tanya ada saya nak tanya, saya pernah belajar apabila murid itu berada dalam keadaan yang begitu bukan ke, ada beberapa teknik yang menyatakan kita biarkan klien itu orang kata luahkan dulu apa yang dia rasa tanpa perlu kita put outkan dia Sebab dalam keadaan emosi dia begitu ada banyak benda di kepala dia, kita bagi dia keluar-keluar habis and then sebab itu ada saya pernah belajar kita tak perlu sediakan tisu sebab benda tu akan stopkan dia untuk dia bagi dia orang kata uh, sesekat maksudnya bila dia datang kat dalam keadaan macam tu kita minta dia lagi keluar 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 and then bila dia dah lega that's why baru kita tarik semula dia adakah Sorry, cikgu Fidos line breaking out. Soalan last tu tak tengah cikgu Fidos. Ya, yeah, ya. Yeah. Okey. Saya minta maaf pulang maaf, saya tak berapa baik. Tak apa, cikgu Fidos tadi kata adakah uh, ayat tu tak habis lagi kami tak dengar. Okey. Minta maaf ya, line saya tak berapa jelas. Boleh dengar ke? Okey. Boleh. Alright, uh, saya punya persoalan, persoalan saya uh, ada mendapat satu input yang mana apabila klien itu datang dalam keadaan yang beremosi, yang dalam keadaan yang memang dia nak bersedia untuk dia share, dia perlukan support, sebagai kaunselor bukan kita uh, sepatutnya tidak perlu stopkan dia. Maksud kita bagi dia keluar dahulu and then baru kita tarik perlahan-lahan. Okay. Okay. Uh, so, uh, Cikgu Fyudas rasa kita kena bagi ruang dan peluang untuk saya meluahkan sepenuhnya. Betul ke? Ya, yeah, betul. Maksudnya bila dia dah lepas sebab at a certain point, dia bila akan rasa lengih sedikit baru kita tarik dia berbanding kita suruh dia relax. Itu adalah uh, pertanyaan lah. <laughs> Okey, uh, sebelum uh, terima kasih kepada Cikgu Fiona. sebelum saya review, saya proses tu, uh, saya nak tengah juga daripada yang lain rasa macam mana. Ada pendapat yang berbeza tak? Ah uh, sebenarnya doktor, uh, okay. saya je ngunjullah sebenarnya Puan Aicha tadi dah uh, memang bawa uh, puan bertenang hmm. tapi um, kita belum tentu lagi sebab uh, dia macam situasi di mana kita bagi air dan sebagainya walaupun puan uh, pun doktor rasa sebagai klien tak uh, tak mampu nak minum tak tak boleh minum dan sebagainya it's mean you are still like uh, masih berpegang pada Uh, ke kemurung atau ke stres uh, yang ada pada puan lah so it mean the client is belum bersedia untuk mendapatkan uh, ikmat uh, counselling lagi ataupun uh, untuk bertenang lagi so it's my point of view lah As, uh, macam seperti yang Dr. Pidaus kata tadi tu bagi dia uh, cry or let him be out everything baru kita akan tenangkan macam uh, Puan Aisyah uh, biar du duduk dalam bilik tu then bagi dia menangis dulu then dia akan sambung dia punya uh, session ke dan sebagainya Okay, if I'm not mistaken okay. lah Dr Okay, terima kasih Cikgu uh, Majumlah Okay, ada lagi Yang nak respond I agree to let client express to a certain extent Okay, so uh, isu ini memang uh, kita kena tengok Kena perhatikan dahulu. hulu uh, Sebelum kita make the decisions uh, apa yang perlu kita buat. Macam contoh kan, tadi isu dia saya uh, bila saya masuk tu, saya sebenarnya saya sudah ready untuk cerita betul tak? I already open out the story apa yang saya alami itu. Okay, saya nampak Cikgu Aisyah cuba untuk mendengar saya, cuba untuk supaya pantu saya untuk meluahkan. Tapi at the same time, you akan perhatikan saya punya physical symptom pun banyak. Saya menangis sampai satu tahap macam sangat teruk juga. So macam mana kita nak bantu? Sebab sometimes kalau klien menangis tengah over tu, dia akan mengupakan dia sebenarnya sangat susah akan efek dekat bahagian pernafasan juga. Hyperventilation kemungkinan berlaku kalau dia over. So macam mana kita nak bantu dia supaya kita tidak cut off, tidak botong apa yang dia nak meluahkan. At the same time dia pun boleh tenang, dia pun boleh dalam keadaan yang control untuk dia meluahkan apa yang dia alami itu. itu yang strategi dia itu penting sebenarnya yang perlu kita ambil tahu. Sama juga dalam kes yang berkaitan dengan kesihatan mental sebab actually tadi simptom yang saya tunjukkan itu, saya ada tunjukkan at the end tu macam trigger dia punya sedikit panik punya simptom kat situ ah. So biasanya bila si incident tu berlaku, terutamanya tu yang memang ada sejarah ataupun tanda-tanda yang berkaitan dengan anxiety panic tu, dia akan berlaku benda-benda macam itu. Tanda-tanda begitu. Okay. So biasanya kalau untuk situasi tersebut uh, memang betul kita tak akan sangat cepat untuk cut off suruh dia bernafas suruh dia uh, suruh dia uh, berhenti jangan menangis. Tidak. Memang kita akan kalah. Okay. So uh, key. Contoh tadi itu key. Key uh, is okay. Take your time. Kalau you rasa perlu meluahkan Sebab saya nampak perkara tersebut sudah berlaku beberapa hari dan dia juga sudah memberi kesan terhadap awak punya rutin harian. Sebab tadi you kata tak boleh tidur, you tak selera makan. So saya nampak apa yang berlaku yang awak alami itu sudah memberi kesan terhadap kefungsian hidup awak. Maksudnya dia sudah terganggu kat situ. Ah, so kita nyatakan balik kepada dia, it's kind of like give the affirmation apa yang you alami itu is the real yang dia alami tersebut. Itu yang pertama kita kena buat. Yang kedua, kita talking balik kepada tentang kehilangan juga. Betul tak? Dia kata putus cinta pun satu kehilangan. Kita selalu fikir, oh kehilangan itu mesti orang tu meninggal ataupun orang tu mati baru kehilangan. Tidak. A simple loss itu, dia juga boleh trigger orang itu rasa sedih. So, dia dengan boyfriend dia putus ni, dia kata banyak tahun mereka bersama. So, this is the part dia mengalami kehilangan itu juga. So, kita pun kena memahami. So, untuk Bandingnya untuk uh, kehilangan satu perhubungan di mana you sudah menjalin dalam satu tempoh masa yang lama, kalau rasa sedih, it is a normal reaction. So ingat you kena bagi affirmation balik and you have to let them know this is a normal reaction. So kalau saya dalam situasi awak, saya kemungkinan akan merasai kesedihan itu juga. Okay. So take your time. Kalau you rasa nak ambil masa, go ahead. Ambil masa, I will be here. Accompany you. Ha, ah kita boleh bagi tahu supaya dia rasa selesa. Sama ada dia nak teruskan ataupun kalau you tengok dia punya cara pernafasan mula ke arah macam trigger, simptom lain itu, then you try to help apply sama ada teknik pernafasan ataupun grounding technique. Ah ha, nanti saya akan ajar grounding technique itu macam mana. Untuk supaya dia alihkan fokus, tenangkan balik Then kita boleh teruskan Membantu dia Untuk meluahkan Apa yang dia Simpan dalam hati dia Bukan kata kita cut off terus ha? So test Peringkat awal itu Sangat penting Sebab kalau tak Kita masuk dalam sesi Awak tak datang sesi Tak buat sesi, sesi dengan cikgu kan Kenapa you menangis pula Cerita dulu Jangan menangis Tolong jangan buat macam itulah Because Dalam keadaan emosi Tak stable You nak suruh dia cerita Dalam formal session Memang tidak So kita kena uruskan Dia punya krisis Emosi itu dahulu Sebelum kita pawa untuk sesi. So that is the first part yang sangat penting. Okay, clear tak semua? Ada soalan? Boleh ya? Okay, kalau ada soalan mungkin boleh post dalam chat box Okay, so this one untuk pantauan asas kesihatan mental ni, dia betul-betul uh, emphasize kepada empat komponen yang utama di mana uh, keselamatan itu sangat penting So, macam mana kita nak check keselamatan individu tersebut? So, sometimes saya akan directly tanya, do you feel safe right now? Ha, so, itu antara soalan lah. Kalau client call awak, student call awak, dia cerita-cerita itu, kita boleh tanya, okay awak sekarang berada kat mana? So, boleh tak saya tahu keadaan awak selamat tak sekarang ni? Ha, so, itu adalah antara yang kita nak check sama ada dia, dia ada tak uh, berada di kawasan yang bahaya kan? Itu salah satu. So, always kalau talking about first aid, always the safety will come first. Itu yang pertama, kita kena tekankan. Okay, yang kedua, kita perlu memberi pertolongan untuk elak masalah dia menjadi lebih serius. Ha, itu sangat penting. Eh. So, pamperi apa-apa pantuan yang you rasa perlu untuk pantu dia supaya dia tidak ke arah yang lebih teruk. Okey, kemudian definitely kita akan promosi supaya meningkatkan dia punya recovery process tu. Kita pagi ajar dia skill ataupun kita empowering, membekasakan dia punya coping strategy supaya dia pantu. Kalau dia tak boleh pantu diri dia, memang sudah ada tanda-tanda di mana sama ada tanda ulangan ataupun tanda-tanda berkaitan dengan uh, masalah kesihatan mental yang sudah ada, dan dia tak boleh pantu diri dia dah. So the next adalah rujuk. Rujuk kepada mereka yang bakal. So kalau kaunselor, sebab you all semua kaunselor, kalau rasa Peringkat awam and you rasa confident untuk bantu dia Cuba dulu, ajar dulu dia punya skill itu sebelum you rujuk Biasanya kalau klien masuk, and itu pun kali pertama Untuk uh, mereka alami, dia kata macam uh, saya berapa hari tak boleh tidur uh, Pemikiran serabut, saya pun tak tahu sama ada ni saya ni pemasalah ke tidak Rasa macam murung ke cikgu, uh, dia tanya So maknanya ya, dia perlu di-diagnose lagi dan dia sudah ada tanda-tanda awal itu. So mungkin sebagai kita sebagai kaunselor, kita boleh cuba dulu untuk membantu, ajar dia coping strategy, Boleh, tengok boleh tak? Bantu dia, tenangkan diri, bantu dia supaya dia boleh tidur dengan baik. Kalau boleh, so that means okay. Dia boleh cope dengan diri dia. So kalau tak boleh, biasanya saya very clear cut, saya bagi tahu here is ada planning dia. Kita akan go through ser, uh, berapa sesi kalau situasi uh, itu membantu, maknanya sesi membantu, intervensi membantu untuk membaiki awak punya keadaan, itu yang terbaik. Kalau betul-betul masih tidak boleh, plan yang kedua adalah saya perlu rujuk awak pergi hospital lah. Uh, so, supaya clear, klien dia sudah ada satu mindset kat situ, I need to help myself, if not, the next one, saya perlu rujuk kepada bakar. So, persediaan tu penting. Kalau tak, at the end tu nanti klien dia akan relaten. Tapi untuk sekolah biasanya I know that you guys kena hubungi parents kan untuk perkara itu. So kena communicate juga dengan klien awal lah supaya persediaan itu ada. Supaya dia tahu okay kalau next kalau dia masih tak boleh membantu diri dia. So cikgu akan berkomunikasi dengan parents untuk langkah yang seterusnya. And the last one jangan lupa kita memberi sokongan kepada klien kita. Ramai yang kata kalau let's say klien itu sudah ada di diagnose ataupun sudah ada tanda-tanda masalah kesihatan mental itu sudah di luar daripada Teritori untuk kaunselor sebenarnya tidak sebab untuk dalam profession kita ni kita adalah saling melengkapi saya bagi contoh ah kalau let's say kita rujuk klien kita pergi hospital nampak macam tugas kita sudah habis betul tak sebab you sudah hang over kepada uh, pihak klinikal psikologis ataupun psychiatrist tapi kita lupa klien itu dia akan kembali balik ke sekolah. Siapa yang akan membantu dia? So that's why peranan kaunselor sangat-sangat sangat penting untuk memberi sokongan kepada mereka. Ha, itu antara sangat penting sebenarnya. Sebab so, uh, macam saya sendiri bila deal dengan pihak hospital biasanya biasanya komunikasi akan berlaku lah. Kalau klien next appointment saya saya mesti akan tahu next appointment klien bila. And then uh, saya akan communicate dengan klien. Okay, saya nampak tanda awak macam ada perubahan which is very good. Kalau tanda dia menjadi teruk in between sebab ingat klien balik rumah, psychiatrist tak nampak tanda dia. Kalau kita Counselor, di tatan sekolah, kita boleh perhatikan tanda yang dia alami itu. So that's why kat situ, kita encourage klien untuk cerita apa yang dia alami itu, dia akan membantu juga untuk klien tersebut supaya dapat rawatan yang sebetulnya. So itu antara yang biasa saya akan buat lah Sebab you all counsellor So that's why I encourage you to do a little bit more berbanding dengan mereka yang tak ada latar belakang itu Itu yang penting Okay saya akan pergi next one uh, So far okay ya semua Okay so uh, bila untuk pantuan asas psikologi ni Kita akan menawarkan pantuan kepada individu yang mengalami Masalah kesihatan mental Ataupun mereka dalam krisis kesihatan mental So bila saya kata krisis ni, biasanya mereka yang memang didiagnose, mereka pelakunya simptom ulangan, itu yang pertama. Yang kedua, mereka yang tak pernah didiagnose, mereka baru sahaja macam mengalami tanda-tanda tersebut, dia pun tak tahu sama ada tanda itu menunjukkan apa. Dia tahu something not right dalam diri dia tapi dia tak tahu who to seek help. Ha, itu yang kedua. Okey ada juga situasi di mana kalau dalam mental health first aid dia ada dua kondisi yang kita kena identify Sama ada kes tersebut dalam keadaan krisis ataupun kes tersebut bukan dalam keadaan krisis Sebab cara kita mengenalikan akan berbeza juga kat situ It will be different Okey so ya, kita akan memberi bantuan sehingga orang itu mendapat rawatan yang betul Sokongan yang diterima sehingga krisis dia diselesaikan So itu penting. Jangan kita rasa macam habis tu, like for example, you jumpa dia satu masa dia krisis tu, you pantu dia and then ada yang dia kata, oh dia sudah okay dah. Then dia, dia let go. Biasanya kalau betul-betul krisis yang melibatkan kesihatan mental, saya akan follow out at least dua sesi. Dua sesi ataupun at least two time dua kali lah saya follow out untuk make sure dia punya krisis sudah drop. Sebab kalau tak biasanya, kalau krisis tu tak drop, balik rumah dia akan ada krisis lagi. So itu yang bahaya kat situ lah So ingat uh, Pantuan asas kesihatan mental ni Dia bukan pengganti Kepada counselling Ataupun psychotherapy Ataupun perupatan Ataupun sokongan Apa-apa Dia adalah intervensi awal Semasa individu tersebut Berada dalam keadaan Mentally breakdown Dalam uh, um, uh, Krisis emosi Dan dia tak boleh membantu diri ketiga itu Maka kita akan Menggunakan Mental health first aid Untuk pantu dia Okay Clear Okey, yang ni uh, tambahan. Okey, uh, so kalau cikgu-cikgu uh, belajar mental health first aid, sama juga dalam counselling kita pun tidak menaik, uh, membuat diagnosis. Tapi kita merawat, merawat guna intervensi counselling. Tapi kalau betul-betul mereka bukan Uh, background dalam mental health first aid ataupun bukan background psikologi counselling mereka memang langsung tak boleh memberi rawatan langsung tapi sebab you all adalah counsellor so rawatan counselling itu dibenarkan selepas krisis dia tamat. Kita akan teruskan untuk membantu dia. Okey uh, ingat sangat penting kita membuat pemerhatian. Ingat tadi bila saya bercakap tu you perasan tak tangan saya tangan saya buat apa apa maksudnya apa apa masuk dia punya apa dia kurang punya confident low no confidence nervous nervous okay lagi gelisah gelisah dalam keadaan gelisah betul ada percaya. lagi tak? kurang kurang sikit percaya kurang sikit percaya insecure okay dia akan rasa insecure kat situ so ingat ah ha? kita punya gesture, posture itu kita kena perhatikan. Sebab sampai dia tak menyata tapi dia punya gerakan badan dia banyak menunjukkan. Ataupun uh, macam mana kita nak identify tadi cerita tentang menangis betul tak? Macam mana kita nak tahu klien itu sudah ready untuk meneruskan cerita dia? Sebab saya menangis dia tak berhenti. Ah, ha. Cikgu Liza Dia stop nangis tu kan. Dia macam stop sikit sekejap. Dia dah mula bersandar macam boleh dengar lah. Tahun sila tu apa. Okay. So kita kena tengah perhatikan lah. Dengar macam semua konsul suruh pun dia tak nak nampakkan. Okay. So kita kena ingat ah kita perlu perhatikan juga sebab sometimes kalau orang tu duduk depan kita dia tak ada masalah. Tapi cara pernafasan itu penting kita kena perhatikan sebab kalau untuk mereka yang menangis biasanya kalau dia slow down itu you akan nampak. You akan nampak. Ah ha, ini tanda sebenarnya dia cool down sikit. So bila you nampak cool down okey biasanya saya akan bagi tahu dia okey awak perlu tak pergi toilet tu untuk cuci muka untuk diri awak? Saya temankan. biasanya saya akan buat macam tu lah untuk bantu. Memang uh, ramai dalam teaching counselling, kita kata tak pernah kan kita kalau boleh elak bagi tisu. Biasanya saya tak akan directly bagi tisu itu di depan dia. Saya akan letak tisu tu dekat situ. Kalau you nak ambil, go ahead. Saya tak akan keluarkan tisu saya bagi awak, tidak. Saya, saya sediakan kotak itu and then you ambil sendiri kalau you rasa. So dia tak ada unsur kata I don't want you to cry. Ah, ha, so itu penting juga. So untuk isu the uh, case tentang menangis tu, yang pertama kita kena sebab bukan semua orang selesa dengan menangis ni ya. Ada orang bila dia tengok menangis dia sudah panik dah. Alamak, menangis kena buat apa? Ah, uh, ada orang macam tu, dia tak selesa orang menangis sebab dia bukan jenis orang yang suka menangis. So I I pernah jumpa macam tu ah. Ha. So kita kena identify diri kita jenis apa. Kalau tak dia akan menyebabkan kita macam Uh, kita tak tahu macam mana nak react. Eh, you akan nampak dekat facial expression kita uh, So test important lah kat situ So uh, it's okay uh, Kita uh, Kita tanya klien Awak rasa selesa tak uh, Kita teruskan ataupun you perlu Untuk cuci muka awak dulu supaya pantu awak tenangkan So biasanya klien kata yes pagi uh, saya pergi toilet dulu so kita boleh temankan kalau kondisi dia okey kalau toilet tak jauh kita tengok okey kita tunjukkan arah dia pergi toilet kalau client call in biasanya saya akan minta dia okey boleh tak you you ambil telefon sekali you go to the toilet and you wash your face saya akan bersama dengan awak apa biasanya saya akan buat macam itulah supaya line itu tak putus itu salah satu so lepas dia cuci muka actually it's the time dia macam transition pertukaran mood itu berlaku So itu sangat penting sebenarnya kita mempantu dia. so, ha, itu salah satu. Okay, so that's why memahatikan perubahan tingkat laku is critical. Mendengar tanpa prasangka. Uh, please, we listen non-judgmentally. Tolong jangan judge. Kita pagi, kalau kita takut nak respon, takut salah, it's okay, kita temankan dia, kita jangan judge dia. Sebab sebenarnya, kalau kita tak tahu respon, it's better daripada kita keluarkan kata-kata yang mungkin menyakitkan hati dia kan. Ha, so itu salah satu. So konsep dia menghormati privacy individu. So that's why etika kerahsiaan kena jaga. Yang kedua adalah let's say kalau contoh tadi saya masuk saya cuba cakap Aisyah saya terus bercerita kan. Tapi kalau tadi saya masuk saya terus menangis saya tak cerita. Apa yang you all boleh buat? Saya menangis je. Saya tak cerita apa-apa. What can you do? Cikgu Raisin Helis, Helisma. Boleh tengok tak? Ha. Boleh, boleh. Okay. Kalau cikgu, cikgu boleh buat apa? Kalau saya... Uh, saya biarkan dia menangis dulu, lepaskan emosi dia sampai dia tenang dan baru tanya. Okay. So you akan bagi ruang. Tapi dia dia habis tu dia langsung sepatah pun tak cakap. Um. Kena pujuk lah. Sebab dia dia, dia masuk-masuk tadi kan macam uh, tadi menangis kan? Ya yeah, betul. Menangis tak henti-henti. So to me biar dia lepaskan dululah. Mm -hmm. Uh, let, yeah, let her go emosi dia. Yeah, yeah, yang, tu sangat bagus. Uh, saya apa Kalau let's say habis dia menangis tu, dia langsung tak bercakap dengan awak, dia tak nak cerita apa-apa langsung. Is that okay macam tu? You boleh terima tak macam tu? Kalau klien macam tu? Agak susah tapi biasanya mungkin kita akan tunggu dia bersedia untuk bercerita. Okay, you akan tunggu dia bersedia untuk bercerita. Okay, untuk kawan-kawan yang lain, ada tak cara lain kalau dia memang habis menangis tu dia diam je, dia tak nak bercerita walaupun you tanya dia. Just nak tanya doktor, boleh tak kita kalau tak verbally, boleh tak dia menul, uh, tulis ke ataupun buat lakaran kita bagi kertas dan sebagainya suruh dia buat lakaran ke apa-apa dia feeling dia, just write tulis, boleh tak? Bagus, very very good ah. Huh? Kalau dia tak nak bercakap, adakah disebabkan dia tak selesa nak bercakap? Uh, so we can give the tools supaya bantu dia meluahkan. Boleh, memang boleh. So, uh, pelbagai tools you can integrate sekali. And one more thing, kalau dia tak nak bercakap, dalam konteks mental health first aid, kita menghormati privacy dia and kita tak push dia kalau dia belum bersedia. Nah, itu sangat penting. Tapi caranya kalau kita tak push dia, biasanya saya akan cakap, okay, I know that there is something going on in you. But maybe you are not ready to share with me right now. But it's okay. When you are ready, you can always come back to me. Tapi sebelum lego dia, dia ada cara juga. Awak kena buat assessment dulu sama ada dia ada tak risiko suicide ideation ataupun suicide attempt. Ha, jangan kita, dia sudah tenang, you pergi dia balik. Without do any assessment. Ingat, kita pun kena pastikan kita lego klien kita keluar dari office kita tapi hati kita kena tenang. Jangan nanti you habis balik. Oh, pagi tadi dia nangis dengan teruk. Saya lupa nak tanya dia, dia ni ada tak percubaan idea ke? Kita pula balik kita yang tak tenang. Dia pula balik mungkin dia sudah tenang. Uh, so itu yang menjadikan isu kat situ. So that's why it's very important kita boleh leko dia. Tapi dengan syarat kita kena buat assessment. Kalau dia tak ada risiko, tak ada apa-apa, that's fine. Kalau dia ada risiko, dia memang, ah uh, you, sometimes kita boleh perhatikan lah, uh, dekat dia punya fizikal dia, ada tak tanda-tanda tertentu. So we can be more alert kat situ lah. Okay, So kemudian kalau let's say kita boleh bertindak menghubung jaring kepada uh, mereka yang uh, yang boleh bantu dia untuk intervensi awal and we also need to appreciate apa yang dia sudah buat tu. Sangat penting ah. Huh? Okay, ini salah satu aktiviti yang ringkas. I am not sure uh, you guys family ke tak. Boleh tak tolong I mergingkan. Mergingkan maksudnya ini adalah artis ataupun uh, mereka yang terkenal. Diagnosis yang mereka ada. Mendingan mereka adalah individu yang successful sebenarnya So uh, boleh tak you all merge kan Sebab yang ni saya tak perlu lagi padankan Yang betul ni So you tuliskan jawapan yang pertama Maria Carroll Dia ni Who is that person and dia didiagnose dengan apa Cuba buat saya tengok atas lah, 5 uh, Soalan ni Tengok berapa you all dapat betul So lah. yang dekat YouTube boleh jawab sekali ya nanti uh, apa puan Hizawati ataupun uh, Laila tolong saya tengok dekat YouTube sekali. Saya bagi masa talang 1 minutes for you to give me answer untuk lima soalan ni. Kalau sudah siap you boleh post jawapan uh, kat sini ataupun you bagi saya satu ikon supaya saya tahu sebelum you post jawapan sebab rakan-rakan kalau tak siap nanti nampak jawapan pula kan Okay. Oh, sudah siap. Oh, laju. Okay, very good. Okay. So kalau yang sudah siap boleh tak you slowly post awak punya jawapan tersebut. Kita tengok ah. Okey, soalan satu. Maryam Keller. Dia punya diagnosis uh, dia apa? D. D bipolar disorder. Yeah. Ah. Uh Bagu -huh. like, my off. Okey, ada yang Okay, saya tengok ah. Okay, okay yang kedua. Abah number two. Okay yang satu tu betul. Jawapan dia D. Yang kedua, A. okay kedua. A, A. okay A. obviously ya. Ah, penyanyi terkenal di Amerika Syarikat. Okay number tiga. B. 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 Number tiga B. Okey, betul nombor tiga B. Ramai yang betul ni. Bagus. Okey, nombor empat. Carrier feature. Feature. Jawapan dia apa? B. C. Okey, jawapan dia C ya. Dia melupakan pemain watak Princess Leia dalam filem Star Wars tu. Okey, dia ditanus dengan kecelaruan bipolar. Kalau kita tengok sebenarnya oh, ramai menghidap uh, bipolar disorder sebenarnya. But uh, tidak semestinya semua orang yang menghidap mental health issue ni mereka tidak berfungsi. Ya. You, sometimes kita boleh perhatikan mereka boleh berfungsi dengan baik juga. Uh, so itu adalah kategori-kategori yang kita boleh nampak. Okay last one. Jawapan so, dia jelas ah. Huh? which is the last one answer. Okay. <laughs> Very good. Siapa yang betul semua? Ada yang betul semua? Ada, bagus. Okey, bagi tepukan kepada diri awak, bagi mereka yang betul semua. Well done. Okey, saya akan move on. Tania, okey, saya akan move on kepada spectrum dulu. Tadi kita sebut banyak kali tentang krisis. So, ingat krisis ini, dia memang kena ada ciri-ciri dia. Baru kita dikatakan krisis. Yang pertama, bila kita katakan keadaan itu krisis adalah apabila keseimbangan antara pemikiran dengan emosi terganggu. Maknanya, bila pelaku krisis biasanya, the thinking and the emotion awak memang, you can't control out of your control. You cuba nak control tetapi you tak boleh. So, dia terganggu keseimbangan dia. Okey, yang kedua, mekanisme pengatas adaptasi yang uh, yang biasa gagal. Maknanya kopi strategi yang kita ada ni, sedia ada ni, sudah tidak berkesan membantu Saya bagi contoh, sometimes kita rasa macam kita ni boleh cope. Oh, alah, biasa lah kan Kalau kerja kat sekolah Pertimpun banyak kerja, memang biasa Sudah biasa dah So kita akan terima banyak job You believe that you can do it mentally Perfectly you are okay Tapi sometimes kita akan nampak Eh, kenapa saya lately Asyik rasa nak marah je Kenapa lately rasa macam Saya mula tak sabar dengan orang Bercakap, kalau dia cakap, cakap satu Salah, saya akan kecam dia Sampai saya buas Ah, so bila situasi-situasi yang you all boleh nampak benda-benda itu berlaku, actually itu adalah mulanya tanda-tanda di mana awak punya mekanisme untuk membantu diri yang biasa kita cope untuk emosi itu sudah menjadi semakin semakin kurang. Semakin kurang maknanya dia tidak membantu diri kita. So itu sangat penting. So kena nilai semula dia tak semestinya untuk mereka yang masuk dekat kontinen kesihatan mental tu baru dia mengatasi isu tersebut. Eh. Even dalam kehidupan seharian yang kita alami ni, kita juga mengalami situasi itu. So that's why sangat penting kita tengok balik diri kita. Okay, yang ketiga, dia mesti ada bukti ketidakfungsian dalam individu ataupun kumpulan. Okay, tadi untuk kes yang saya tunjukkan, di mana ketidakfungsian tersebut? You, you all boleh identify tak? Ketidakfungsian yang mengganggu rutin harian tu yang yang dimentionkan apa? Ingat lagi tak? Yang saya mention tadi. Tidak dapat tidur. Ah, ha, very good. Dia tidak dapat tidur. Lagi? Tidak dapat makan. Dia tidak dapat makan. Yes, very good. Ada lagi tak? Itu adalah bahagian fizikal. Ah. Ha? Kalau dari segi emosi, ada tak pelaku ketidakfungsian itu? Tidak mahu ibu bapa tahu. Tidak mahu ibu bapa tahu lagi. Emosi dia sendiri boleh kawal tak? dia a little bit emotion itu berlebihan, reaksi dia berlebihan. Dia cepat marah, menangis, betul. Very good. Okey, untuk yang ketiga adalah pemikiran. Ada tak pelaku ketidakfungsian dekat pemikiran tadi? Rasa hidup tidak bermakna. Rasa hidup tidak bermakna. Very good. Sangat bagus. Pelupa. Pelupa pun salah satu. Ha? Okay. So kita nampak tingkat laku dia rasa tidak berguna. Dia sama ada tingkat laku jauh diri. Dia dia fikir macam kalau tak ada boy boyfriend tu. Dia macam seolah-olah dunia ni memang kiamat lah. Maksudnya macam tu. So that is the thinking di mana dia macam catastrophic. Membesar-besarkan consequences incident itu. So itu adalah di mana kita nampak adalah negative automatic talk kat situ. So kalau tiga perkara itu yang you nampak dekat klien tersebut memang ada. Dan dia memang tak boleh react macam klien yang biasa. That is the situasi crisis yang memerlukan kita memberi bantuan asas dulu. Okay? Supaya kita tenangkan, kita kurangkan dia punya stress ataupun distress. Supaya bantu dia cari balik, dia punya coping strategy. Supaya dia boleh bantu diri dia. Bila dia sudah tenang, baru kita boleh move forward to the next untuk membantu dia cari alternatif. Sama ada dia boleh bantu diri dia ataupun orang, uh, Berujuk kepada orang lain So itu tujuan dia Okay So ini adalah Spectrum Pantuan asas Kesehatan mental Pantuan uh, asas Kesehatan mental Dia bukan satu Langkah pencegahan Sebenarnya Sebab kalau Adalah situasi orang tu Dalam keadaan yang yang Sehat Yang baik Tetapi pantuan asas Dia akan jatuh dekat Earlier intervention Dekat box Warna orange tu So bila Earlier intervention Maknanya orang itu Dia sudah mula Ada tanda-tanda Yang tidak sihat itu berlaku dalam diri dia Sampai dia dapatkan rawatan Itu adalah time di mana Where the mental health first aid Itu perlu integrate sekali Supaya bantu dia Kalau dalam proses becoming unwell Sampai unwell tu, you boleh bantu dia Dia tak akan masuk ke Level treatment, tapi kalau let's say Peringkat awal you panggil intervensi Bantu dia, masih tidak Membantu, dia kemungkinan akan enroll Dalam treatment itu, so itu dia punya Level oh. itu Okay so ini adalah empat Spectrum um, Kesehatan mental perlu you all identify Client awak berada kat mana Diri kita berada kat mana So biasanya untuk yang hijau tu memang sehat lah Tak ada masalah So dia boleh boleh berfungsi dengan baik Tapi kalau untuk mereka yang sudah masuk dekat kuning Adakah dia tak sehat? What do you think? Yang kuning tu sehat tak? Yang kuning tu sehat tak semua? Tanda-tanda awal tu. Tanda-tanda awal. Okay, very very good. Maksudnya dia sudah masuk uh, di mana satu tahap yang mula banyak bertindak balas. Benda tu tak berkaitan yang bertindak balas. Benda tu akan mengebuatkan tanda itu timbul. So antara tanda yang timbul, you akan rasa tiba-tiba you berdebar without any reason. Ataupun you, you cepat marah jadi tak sabar susah nak tidur. Ataupun you tak uh, sepanjang hari rasanya buat satu perkara pun, you akan rasa terlalu penat. So you punya social activity pun akan decrease dan selalu tangguhkan kerja. Nah, ha, so itu adalah tanda-tanda awal yang you boleh identify. So untuk zoom hijau dengan zoom kuning, ini boleh guna self-care strategi. Awak kena mula jaga diri. Jangan you kata Allah itu sekejap je nanti okey lah. Selalu kita fikir macam itu kan. Ah ini ini nanti akan okey kok. Saya rasa tak okey sebab hari ini je tak kebira. Uh, selalu orang fikir macam tu. Tetapi reality ni ya, bila kita fikir macam itu, you akan nampak bila tanda itu perpanjangan, dia tambah kita sedari kalau kita tak mempantu. Dia akan masuk dekat orange. Bagian orange adalah time di mana psychological injury itu sudah berlaku. So this injury dia dia tak sama dengan uh, physical injured. Ah. Kalau physical injured, kita baik bulikan dia punya physical injured. Kita rasa okey, betul tak? Kita recover physically. Tetapi untuk mentally injured ni, I tell you, dia punya implikasi dia sangat-sangat besar. Sebab dia akan berkait balik dengan pengalaman hidup dan cabaran hidup yang kita alami. So, any incident, kalau you sudah masuk dekat psychological injured, any incident stress, distress yang you alami, perkara yang you pernah alami tu dia akan datang balik. It's a trigger. So that's why I selalu encourage bagi tahu clients, jaga you punya kesejahteraan diri awak. Sebab when you sudah develop, you nak hapuskan dia, I tell you sangat-sangat susah. Okay, so okay. sama juga ah uh, untuk diri kita, untuk klien kita, have to educate mereka supaya mereka sedar benda ini. So this is the continent kita pantu identify klien kita berada kat mana supaya kita boleh memberi bantuan yang segera. Kalau orang itu sudah masuk injured, boleh tak kita bantu? Boleh. Sebab dia belum lagi didiagnos. Tapi kalau tanda tersebut kita bantu dia untuk cope, and then dia masih tak boleh, you akan nampak dia memang ke arah macam selalu ada active ideation, suicide ideation, ataupun dia jauhi daripada orang lain, dia tak nak jumpa orang, selalu rasa demotivate. Nampak demotivate actually dia macam sudah mula develop tanda-tanda kesihatan mental macam kemurungan contoh. Dia sendiri tak tahu itu kemurungan. Ada yang tahu. Ada yang dia pergi cari maklumat sampai dia self diagnose pun ada. So that is the part kita kena identify. At the end, merah itu adalah penyakit mental. Iaitu uh, kecelaruan mental berlaku. Lah. So this is the four continents. Kita kena identify which area yang klien you, ikut, awak berada. Kalau klien awak dekat reacting, awak lega sikit lah. You ajar dia tentang coping strategy. Tapi kalau sudah masuk injured Lebih baik rujuk kalau awak sendiri counselor you can take the case untuk bantu dia Kalau betul-betul tak boleh kena rujuk juga Supaya dia dapatkan rawatan itu awal Okay so Maaf Doktor Haa Doktor Pao so kita ya. boleh untuk um, sesi soal jawab. tak Kita masuk sesi soal, soal jawab sikit Mungkin ada persoalan daripada guru-guru untuk Doktor Pao Okay Terbuka untuk sesi soal jawab. Um uh, para hadirin kalau ada soalan diminta untuk perkenalkan diri dari nama, dari sekolah mana dan cikgu boleh terus uh, uh, tanya kepada Dr Pau. Silakan. Saya stop sharing dulu ah. Eh. Ha. Terbuka dalam 15 minit mungkin ada satu dua soalan untuk penjelasan daripada Dr Pau. Okay. Ada cikgu? Ya bagi tahu awak yang dari 15. Ya, saya saya dengar, dia ada nak bertanya ke? 17 ke? Taklah. Ha, kita tengok dekat YouTube kalau ada. Palak. Uh. Angin. Ah, okay. uh, okey. Ada cikgu soalan-soalan? mungkin sampai tajuk hari sampai tajuk yang doktor cakap tadi mungkin ada sedikit yang tidak faham ke. Hmm. Mm Okey, uh, kalau saya nampak semua se hebat se ni. Ha, itulah doktor yang hebat sebab doktor yang terang clear semua dah jelas tak, semua dah uh, faham, peserta tak. saya yang hebat. <laughs> doktor, tadi doktor ada tanya uh, cerita sedikit kalau kita dah tak boleh kawal um, klien tu kan. Maksudnya dia punya tak ada perubahan dari segi emosi dan tingkah laku dia kita uh, kena merujuk klien tersebut kepada pihak yang sepatutnya lah. In case lah klien tu menolak untuk dirujuk. Maknanya kalau dah parents pun dia tak nak bagi tahu, apatah lagi kita nak bawa, bawa kepada pihak yang lebih lebih orang kata lebih besar lah yang lebih bertanggungjawab kan. Macam mana kalau dia uh, klien tersebut yang menolak doktor? Ha cik tanya tanyalah eh. Ha tak sementara kita tunggu soalan daripada cikgu cik lain kot. Silakan uh, untuk... memang memang uh, terima kasih uh, Cikgu Liza. Uh, memang ada kes-kes sebegitu uh, sebab terutamanya kalau uh, klien itu sendiri ataupun parents mereka tidak mempunyai uh, pengetahuan tentang kesihatan mental ni. So mereka akan angkat macam mereka yang develop simptom mental health ini mereka ada adalah gila. So bila dia ada mentality stigma itu sendiri, you nak minta dia pergi rujuk pergi hospital jumpa psychiatric, dia bukan kita sebut psychiatry, dia tak sebut total gila tu. so dia akan guna istilah stigma again. Dia akan takut. Saya pun ada client macam itu Parents dia memang tak percaya and dia parents, parents tak nak anak dia pergi jumpa di hospital. So dia akan prefer guna rawatan tradisional untuk membantu. Tapi uh, saya tak saya tak mem uh, apa mempandar bahawa dia dia guna rawatan tradisional. Saya akan encourage, okay? Kalau you rasa macam rawatan tradisional itu membantu, go ahead. Tetapi kalau you go through rawatan tradisional masih tidak membantu, boleh tak you mempertimbangkan option yang kedua iaitu rujuk pergi hospital so dia macam ada pilihan kat situ lah untuk pantu dia tahu. Tapi realitinya selalunya kita pun tahu counselling ke, total ke kalau dia terima klien. Klien itu sendiri tak nak. Itu memang sangat-sangat susah. So apa yang kita boleh buat adalah terus untuk uh, memberi psycho education untuk supaya pantu dia memahami. Pantu dia memahami tanda yang dia alami. Pantu dia memah memahami kalau dia teruskan macam ini. kuatness sebab kita nampak benda itu. Kalau you masuk balik dalam kontinen itu, kalau klien itu berada dekat orange, dia tak nak pergi jumpa, dia tak nak pandu diri, diri dia. Kita tahu tak, the last step adalah dia akan for sure akan masuk ke kontinen penyakit mental. So kita kena pagi dia tahu bahawa itu adalah proses. If you not helping yourself sebenarnya, dia akan mengebabkan diri awak, push diri awak ke arah yang perlu didiagnose. So kita pun haraplah lepas dia tahu tu at least uh, dia buatlah keputusan yang lebih baik untuk diri dia. Especially parents lah sebab biasanya anak akan dengar kata parents. Kalau anak yang dewasa dia boleh pergi sendiri macam belajar universiti dia pergi sendiri without parents tahu pun ada juga. Nah itu tak ada masalah sebab dia tahu kondisi dia. Tapi saya saya faham untuk sekolah kalau ah uh, belajar murid sekolah ni memang sukar sebab mereka tak ada transport nak pergi sendiri pun takut tak tahu nak rujuk siapa. Ha, itu semua there's a lot of question coming in. So, me memang mereka akan tunggu parents. Tapi another alternative adalah saya akan tanya client, uh, client itu, like, who else selain daripada ibu bapa, siapa lagi dalam family yang you rapat and you selesa untuk berkongsi tentang keadaan diri awak. So, dia tak semestinya target to the parents tapi mungkin boleh melalui orang tengah untuk channelkan benda itu. Itu pun boleh. Tak ada masalah. Hmm. Okey jelas so, doktor uh, So uh, kita nampak lah. So kalau klien tu menolak Untuk uh, dirujuk kepada uh, Pihak yang tu Mungkin kita boleh minta dia Macam doktor cakap lah cari orang yang Rapat lah doktor ya uh, So adakah pihak, uh, pihak kaunselor ni boleh berhubung Dengan uh, pihak ibu bapa Dan atau uh, Persona yang rapat dengan klien tadi Boleh lah kita boleh Kita kita minta, minta dari klien And ask the permission from klien itulah Okey. Okey, okay, ada soalan daripada cikgu-cikgu lain? Ada? Kita ada masa sikit lagi sebelum. Okey, selamat pagi. pagi. Apa khabar ya, pagi. semua? Apa khabar doktor? morning. Uh, saya Alis. Puan Alisa daripada SMK Agama Kuala Lumpur. Hai hmm, okay. ya Puan. Saya ada soalan untuk, untuk, untuk doktor di mana uh, klien saya memang firm dengan apa yang dia nak. Okey, macam mana kita nak bagi dia tolerate dengan Uh, khususnya pada ibu bapa dia lah uh, dan sekarang klien saya berada di pusat Akidah eh? uh, sebab kita nak kena tone down dengan dia terpaksa minta tolong JKM dan sebagainya tapi melalui sesi tu saya juga uh, bantulah kalau ada pendapat daripada doktor how kita nak help the student kan uh, supaya dia ialah dia terlalu berpegang teguh pada prinsip dia untuk hmm. satu-satu isu tu Dan sehingga benda tu Mempengaruhi keseluruhan uh, Dia sebagai seorang pelajar Dan sebagai seorang anak Okay uh, saya, saya cuba memahami uh, Soalan daripada puan Alice uh. uh, Adakah pemana maknanya bila kata Dia mempunyai keputusan yang Front, biasanya dia tak dengar Apa yang orang lain cakap, betul tak? Betul Okey, uh, yang keputusan dengan pemikiran dia yang firm tu, boleh tak ah uh, puan Alice maybe bagi satu contoh without mention the detail information lah. Uh, saya uh, saya mendapati student saya ni dia dia traumatized atas kehilangan ayah dia lah. Okey. Mm -hmm. Jadi bila dia traumatized, dia rasa dia man of the house. Okey. Dia rasa dia seorang saja lelaki yang dalam rumah. Sebab yang lain ibu, kakak dan adik perempuan. Jadi dalam masa yang sama dia rasa uh, apa juga peninggalan ayah dia adalah hak dia. Bukan hmm. hak ibu bapa dia. Dan dia tak nak berkongsi benda itu bersama ahli keluarga lain. Hmm. Okay, that's very uh. interesting. Sangat menarik. Dan ah, dia baru tinggal time dua. Mm -hmm. Dan dia dah tahu hak dia Jadi bila sampai ke tahap itu Kita cuba kita cuba tone down dia melalui Tolongan daripada JKM Dan juga uh, ni lah Atau usaha ibu dia sendiri uh, Dia telah dimasukkan uh, Satu pemulihan Pusat pemulihan lah Jadi mm -hmm. uh, sebelum tu memang uh, Berlaku uh, di sekolah pun Dia mempunyai masalah sedikit Aa, dan kita dah melalui uh, sesi lah beberapa sesi. Dan tapi masih lagi tidak dapat mengubah prinsip dia tu. Uh, itu masalah yang uh, saya rasa macam mana first aid yang pertama kita nak bagi. Walaupun benda tu dah berlaku tapi saya rasa saya boleh tolong lagi budak tu. Dan uh, saya rasa uh, boleh lagi uh, memberi pertolongan uh, dalam uh, penyelesaian masalah lah untuk dia. Kalau ada pendapat okay. daripada doktor Tentang isu ni okay, Terima kasih uh, kepada Puan Alice uh, uh, Yang pertama saya rasa um, Kalau tengok Berdasarkan penceritaan daripada Puan Alice, dia punya Condition, situasi dia Dari segi emosi dia In terms of the crisis You all nampak tak? Nampak tak? Crisis nampak. Crisis yang macam mana? Krisisnya pertama dia kehilangan mm -hmm. uh, role model dia. Mm -hmm. Kaya dia dia sangat rapat dengan ayah dia, tapi dia dah hilang role model dia. Mm -hmm. uh, jadi uh, memang sebelum ni pun ayah dia yang uruskan dia sebab ibu dia sibuk kan. Bila kehilangan the role model ibu cuba mengambil tempat tu menjadi menjadikan menjadikan dia menganggap bahawa ibu tidak berapa penting lah sebab Uh, dalam isu yang isu yang sebegini dia rasa macam kalau dia bagi, memberi kerjasama kepada ibunya pun budi tidak akan faham keadaan dia uh, macam tu. -hmm. hmm. So, saya nampak I'm, I'm not sure um, sebab um, apa saya tak personally jumpa klien tu tapi saya nampak macam there is a few things mungkin ah uh, Puan Alice boleh buat sebab when we talking about core belief tu kan So core belief tu dia adalah salah satu benda yang di mana terbentuk mungkin sejak kecil. So kalau kata nak ubah core belief dia segera, itu sebenarnya agak sukar. So kena explore balik core belief itu terbentuk. Dia punya root cause dia terbentuk core belief itu dari mana. So itu penting untuk dia cari balik, untuk pandu dia tengok balik that core belief itu. Sebab saya nampak dia punya apa? self protection itu sangat tinggi satu. And then at the same time, dia insecure pun ada sejak kehilangan ayah dia. So that is the part di mana dia akan cuba protect diri dia tengah menggunakan cara macam itu. So I think that is the part yang perlu perlu bantu dia mungkin proses mula lah terutamanya sama ada dia masih dalam keadaan grieving sejak kehilangan ayah. So itu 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 satu benda yang kehilangan ayah, satu benda yang uh, ditinggalkan oleh ayah yang dia boleh pegang. So bila itu the only thing yang dia boleh pegang You nak suruh dia let go Share dengan orang lain I tell you Dia tak akan berlaku ha, So mungkin uh, Cikgu Alice boleh tengok aspek itu juga Ada tak kemungkinan disebabkan Dia masih Dia sendiri masih in the grieving process And dia angkat benda itu as part Ayah tinggalkan untuk dia And Itu satu benda yang sangat berharga untuk dia Dia tak boleh share dengan orang lain Dia begitu menghargai benda itu So kalau yes Mungkin processing semula apa mananya dan dan sebagainya. Saya rasa uh, that part is important lah untuk pandu dia tengok balik. And then uh, lepas tengok balik, uh, and then tengok balik juga any other core belief di mana dia percaya family lain macam mana. Ibu dia macam mana. It's not only father. Sebab kenapa dia tak percaya kepada yang lain? Kenapa dia tak nak share? Sing itu adalah konsep dalam family kan? Why didn't? Adakah disebabkan dalam past experience tu, there is something happens, menyebabkan dia Dia rasa dia sangat selesa dengan ayah seorang je, the rest is not uh, Not part of the, their life ataupun the rest tu dia angkat macam kurang penting uh, So itu part pun kena tengok balik juga sebab kalau untuk dengan uh, Pelajar ni, remaja ni, they have a multiple thinking di mana mungkin kita tidak tahu so saya rasa benda tu, I'm not sure it's helpful or not. Tapi saya rasa mungkin komponen tu kita boleh bantu tengok semula bahagian itu. Kalau dia masih dalam grieving process, mungkin guna cara yang grieving lah. Bantu dia grieve through the process tu. For at least, am I? okay. Ha, betul. I'm, I'm, not sure helpful or not. Ah, saya rasa ada beberapa point yang saya rasa saya boleh guna pakai daripada doktor. Terima hmm. kasih atas perkongsian doktor-doktor. Okay, thank you ah, uh, Puan Alis sebab berkongsi. Okay, terima kasih Puan Alis. Dr. Pau, uh, harap membantulah Cikgu Alis untuk nampak lebih jelas apa yang kita boleh bantu uh, pelajar tersebutlah. Doktor, ada satu soalan. Hmm. Doktor nampak dekat chat tak? Daripada okay. Sharifah Syed Jamalulai, daripada YouTube soalan ni sebenarnya. Bagaimana kita nak bantu klien Uh, to overcome her trigger factor on headache. Klien kerap sakit kepala bila mula belajar. Klien from 5 the next apa tu uh, depression on macam oh, mana sebut tu doktor? Escitalopram. Uh, ubat, ubat, ubat tu lah uh, ubat depression tu. ubat dia yang tu nama ubat ya doktor. Uh, okay. Mm -hmm. okay. Boleh doktor? Ada boleh Okay. Thank you so much untuk Cikgu Sharifah yang bertanya ni. So uh, to be honest, untuk klien yang memang didiagnos ni dan dia, dia ambil ubat, kesan ubat itu is no easy untuk mereka coping. Dia dia boleh sangat-sangat struggling untuk mereka cope dengan kesan ubat tersebut. Macam contoh ah uh, untuk mereka yang ambil saya saya macam sebab saya banyak tiu dengan klien yang related dengan mental health issue ni. Dia ada yang sometimes bukan mereka tak nak ambil ubat disebabkan kesan itu menyebabkan mereka rasa lagi tidak berfungsi So dia memilih untuk tidak ambil. Ataupun kesan dia menyebabkan dia rasa kepala macam nak pecah, sakit. Dia tak boleh nak cope dengan kesan itu, so terpaksa dia berhenti. Tapi biasanya uh, saya akan encourage dia teruskan ambil ubat. Sebab kalau ubat tidak ambil, dia dia macam nak recover itu mungkin lambat. So bila psychiatrist bagi ubat, saya akan encourage. Tapi saya akan terangkan macam mana kalau you betul-betul efek dia besar, balik kepada psychiatrist untuk bincang. So untuk yang pertama ni kepada Cikgu Sharifah, kalau betul-betul uh, tanya balik, adakah setiap kali dia um, dia depression dia ambil ubat? Itu adalah kesan ubat. Ataupun uh, kesan ubat ataupun uh, macam mana orang kata, Sakit kepala itu sebagai satu manifest kasih untuk dia elak belajar. Oh. Ah, ha, so kita kena macam, tengok, tengok balik. Ha -ha. Macam alasan lah. Ha, macam alasan dia tak nak belajar, dia jadikan sakit kepala tu macam sebab, faktor dia. Macam tu Dato? Ha, kita kena tengok balik ada tak disebabkan itu juga. Ha. Tapi kalau betul-betul itu adalah kesan daripada ubat itu sendiri mengebabkan dia gerak sakit kepala, kemungkinan. Memang kemungkinan. So encourage dia galakkan dia balik bincang balik dengan psychiatrist bahawa ubat itu tidak membantu dia untuk belajar. Kita boleh buat macam tu. Discuss sebab kalau uh, ubat psychiatrist dia, dia ada multiple type. So kalau yang ni tak okey dia boleh tukar another type yang sesuai dengan diri dia. Boleh. Tapi dengan syarat you kena bagi tahu psychiatrist kesan ubat itu terhadap diri dia. Ha itu sangat penting. So kalau nak tengok balik manifestasi itu uh, sakit kepala tu Mungkin explore balik sebab ada certain client, dia mula belajar dia sakit kepala. Adakah disebabkan there is something happens disebabkan belajar itu sendiri? So, itu pun salah satu sebab sometimes kita stress ni, kita tak stress dari segi emosi ataupun psychological. Tapi dia akan tujuk melalui physical. So, yang tu pun kena tengok balik satu aspek lah. Dia kemungkinan ada tak dalam study itu, ada tak benda-benda yang memang dia dia tak suka and every time dia belajar, dia mula sakit kepala. Ada juga memang ada klien macam itu. So that's why explore balik sama ada sakit kepala hanya berlaku semasa belajar sahaja. Dalam kondisi lain dia sakit kepala tak? Dia perkara lain dia sakit kepala tak? Ataupun memang pelajar sahaja dia sakit kepala. Okey, bila pelajar ni, adakah semua subjek dia belajar ni, dia sakit kepala? Ataupun bila dia subjek dengan cikgu Laila, dia okey. Dia seronok je tak ada masalah sakit kepala. Tapi dengan cikgu ni, Ha, dia kata akan cakap sakit kepala. Ah ha, so that is the part dia panggil lah portion-portion dia yang kita kena kita kena pecahkan teroka lagi untuk tengok balik sama ada disebabkan itu ataupun memang kesan daripada ubat itu sendiri. Ah ha, so dia ada beberapa perkara kat situ kena tengok juga. Saya menjawab soalan tak? Harap uh, harap menjawablah doktor bagi harap cik, uh, cikgu Sharifah saya jelaslah dan membantulah Uh, ada satu soalan lagi doktor. Boleh doktor? Boleh kita teruskan. Okey daripada Robertul Adawiyah Anwar daripada soalan ini, daripada YouTube juga. Bagaimana berdasarkan needs assessment yang dilakukan kita kenal pasti yang murid itu ada isu But uh, tetapi dia refuse untuk berkongsi apabila kita mencuba untuk membantu terutamanya terutama sekali ketika online. Mungkin ada soalan yang saya tanya juga tadi tapi mungkin Cikgu uh, Rabia tu nak lebih lanjut lah sebab dia tanya dalam situasi online. Silakan Doktor. Okay, uh, terima kasih untuk Cikgu yang bertanya ni. Kalau online dia memang cabaran satu kat situ lah. Lepas dia jawab memang nampak ada simptom tanda tersebut kan. Um, bila online ni kita tak nampak dia punya verb, apa nama verb. Tak tak boleh nampak the full set lah. Tapi kita boleh nampak dia punya separuh lah kalau dia buka kamera. Tapi budak-budak sekarang nak buka kamera pun payah kan. Ha, itu salah satu kengangan lah untuk kaunselor juga. Tapi berkaitan dengan uh, soalan ni, saya rasa soalan ni uh, bagus. You ask this question. Sebab ni analisis tu sebenarnya kalau screening, saya akan panggil sebagai screening nak ujian saringan kan untuk kesihatan mental. Kalau tanda tersebut timbul, biasanya um, kalau klien itu refuse untuk berkongsi, saya saya tak akan saya tak akan macam straightforward untuk tanya dia macam uh, apa tentang apa masalah yang you alami ataupun macam mana. Biasanya uh, mungkin kita review dulu review dulu dia punya result assessment itu. I'm not sure berkesan ke tak, tapi I, I try lah. Kalau saya, saya akan buat apa? Kalau saya dengan uh, klien, biasanya saya akan review dulu result tersebut. Okay, uh, hari ini saya nampak kita tengok balik ah sebab saya akan biasanya cara saya nak menenangkan orang tu supaya dia tak nampak permasalahan saya akan cakap macam ni oh actually cikgu kami ada buat program macam saya akan pastikan semua pelajar memahami apa yang you jawab tentang apa keputusan yang you dapat so hari ni itulah keliran saya dengan awak awak oh, okey so kita saya akan jelaskan keputusan yang you dapat untuk ujian saringan yang you buat hari itu okey kalau tengok kat sini Uh, result dia macam ni, macam ni, macam ni Okay, Hai. kalau untuk yang ni saya nampak ada sedikit tanda tersebut yang timbul uh, Awak jawab yang ni skor 3 Boleh tak you mungkin jelaskan sedikit kepada saya Tanda yang you alami ni, biasanya tanda yang you alami ni Berapa kerap you alami? Biasanya dia alami tu ada tak pada waktu-waktu tertentu? dalam keadaan yang tidak mengepakkan dia rasa macam saya dipanggil saya bersalah ataupun dalam keadaan di mana kita bukan nak label dia dia bermasalah tidak. I just want to understand further yang you jawab ini actually tanda dia macam mana. So dari situ kita boleh membantu dia lah ada juga klien dia dia uh, dia nak tahu result tapi kalau klien yang dia tak nak tahu result kita nak bagi tahu dia sebab biasanya buat assessment kita bagi result kan so kita akan bagi tahu it's okay kalau you rasa macam uh, kurang selesa dengan keputusan awak but this is the result if you need help let me know kalau dia tak ready lah tapi kita akan follow up kemudian lah tapi kalau dia scoring dia adalah critical symptom Biasanya critical symptoms dalam psq 9 Soalan yang last tentang hidup ini tidak bermakna Kita tahulah kalau dia tanda hit score 1 ke 2 ke 3 ke Itu memang ada hit uh, tanda tersebut So uh, mungkin kita clarify balik Tanya balik okay uh, How was your life lately? Kadang awak punya keadaan macam mana dekat rumah? Rasa macam mana? Uh, so kita ke arah lain dulu Sebelum kita tanya straight forward uh, any incident yang berlaku menggabarkan you rasa macam hidup ini tidak bermana? Jangan kita terus tanya terus kepada soalan itu. Mungkin kita kena pusing sikit untuk supaya dia rasa selesa dengan kita dahulu lah. Dia kena panggil, panggil strategi teknik lah sebenarnya dalam mental health. Dia tak ada satu cara yang I kata, Cikgu Liza, you kena lah cara ini dengan klien semua. Tidak boleh. Every single client come in, dia punya cara akan berbeza. So kita cuba pelbagai yang you rasa berjalan, go ahead. Kalau tak berjalan, kena juga cari jalan lain. Uh, dia macam tu lah. I'm not sure um, uh, mm. membantu ke tidak, tapi um, kalau dia refuse untuk berkongsi at that time, is okay. Tapi you offer dulu. Okay, kalau uh, Cikgu Liza rasa selesa, ini nombor Cikgu, nanti kalau ada apa-apa, you boleh contact balik. Ataupun whatsapp okay. saya. Ah ha, biasanya saya akan buat macam itulah kalau dia memang tak nak berkongsi pada masa itu. Saya rasa uh, jawapan doktor tadi membantulah nampak sikitlah apa yang orang kata uh, celik, celik akal sikitlah untuk kita bertindak seterusnya. Sebenarnya banyak soalan doktor yang ditarikan di chat YouTube ni. Tapi <laughs> semua tajuk ni memang top lah doktor. Rasa macam berbinat semua ni. Semua ni ada banyak isu lah di sekolah yang kata sebenarnya ber berbincang mengenai tajuk ni. Uh, tapi kita tak boleh nak uh, baca satu-satulah sebab mungkin dah ada pembentangan kedua. Uh, mungkin dah ada soalan-soalan cikgu nanti yang mungkin akan diterangkan uh, oleh doktor dalam pembentangan yang kedua. Tapi ada satu soalan yang menarik perhatian saya doktor sebab ia melibatkan sehingga mencederakan diri eh. Ya. Uh, kita pergi kepada a cik beliau Kim ya. Ah uh, salam sejahtera Dr. Pau bagaimana handle murid yang suka mencederakan diri contohnya potong dengan pisau dan lain-lain pada saya soalan ni mungkin perlukan penjelasan sikit daripada doktor sebab dia sampai boleh mencederakan diri dan membahayakan nyawa lah mungkin doktor boleh terangkan sikit doktor sikit okay. lagi okey uh, okey terima kasih uh, untuk uh, Klien yang suka mencederakan diri ini sebenarnya kalau you tengok sekarang ni ya uh, untuk saya kata keadaan dia menjadi lagi kritikal masa pandemik sebenarnya saya boleh kata most of the client at the end dia tak boleh cope tu dia akan guna cara macam itu untuk mencederakan diri. So uh, to be honest, kenapa? Kita kena memahami reason behind. Kenapa uh, individu tersebut dia sanggup guna pisau untuk mencederakan diri. Dia sanggup guna barang apa, benda-benda uh, yang tajam untuk melukakan diri dia. So untuk mereka yang, ini, ini di, dikatakan sebagai non-suicidal uh, behavior sebenarnya. Dia tujuan dia bukan nak bagi diri dia tamat uh, tamak nyawa dia tidak. Dia disebabkan kesakitan yang dia alami itu terlalu sakit dia tak boleh nak cope. So at the end you akan bagi tahu klien akan bagi tahu you know that bila saya buat sekali cederakan diri saya nampak darah mengalir saya dia akan rasa macam release. So you nampak tak it's a re release that emotion pemikiran yang serabut itu. So kalau you buat sekali and release itu boleh tahan 2-3 minggu and you don't have that serabut itu, I tell you, ramai yang akan buat. So itu adalah cara coping yang negatif sebenarnya. So untuk mereka yang continue repeatedly mencederakan diri, dia at the end akan end out seperti satu kedagihan. Kedagihan untuk mencederakan diri. So kedagihan ini seolah-olah macam orang kedagih dengan tak ada dengan tada. Sama je. Sebab dia akan berfikir tentang perasaan bila dia release that serabut dengan emosi yang sakit itu. So that's why kalau untuk klien yang sebegitu, biasanya uh, saya kena buat juga psycho education untuk peringkat awal. Kita kena bagi tahu dia okey betul, you sedang mengalami tak uh, apa kesakitan emosi, perkara-perkara yang you tak nak ingat semula, terutamanya mereka yang mengalami trauma. And you guna cara macam itu berulang kali untuk bantu you release. Really. Sebenarnya itu adalah cara coping yang negatif. Nampak berkesan tapi you nampak tak implikasi dia dekat mana? Fizikal. So dia akan banyak luka dekat fizikal. So saya akan proses balik. Okay. Memang nampak you buas, you rasa macam release. Tapi fizikal, cuba tengok fizikal awak. How do you feel about your physical lepas you, you buat banyak kali tentang diri awak? So dia kalau boleh tak nak. Saya, saya sendiri pun tak tak sanggup nak tengok. But I don't have choice bila dia macam satu tersakan. Setiap kali benda tu serabut tu datang, dia macam seolah-olah benda itu tersak dia. I have to do it. I have to do it. I have to do it. So at the end, dia akan push pergi tinggal laku itu. So that's why, macam mana nak stopkan behavior itu bila emosi dengan pemikiran itu datang. Dia tak akan datang contoh. Terus datang and then you have to do it. Didak dia akan develop ikut masa. Ambil masa juga. Ambil masa itu adalah time critical di mana intervensi ataupun dia kena belajar coping strategi baru untuk berhentikan. Supaya jangan sampai ke tahap you buat itu baru you sedar Mengesal, Tidak. So peringkat awal itu how can you distract yourself when the emotion come, the thinking come. So biasanya saya akan ajar dia untuk identify sebelum you sampai tahap itu apa yang akan berlaku dalam diri awak. So client biasanya dia akan bagi tahu total. Bila sebelum saya sampai ke tahap itu, beberapa hari itu saya akan rasa dunsing. Saya rasa sangat murung, saya rasa tak gembira, saya rasa nak mengamuk. You nampak tak emosi itu? And then you ambil masa berapa lama sampai ke tahap you do it. Biasanya kalau case yang kritikal, dia boleh happen in few hours. Kalau case yang tidak kritikal dia akan dia akan kata biasanya benda tu akan berlaku dalam Wangui saya cuba untuk membantu tetapi tidak berjaya. Ayu ha, nampakkan nampak situ. So that means dia ada cubaan membantu tapi pak tak berjaya end out dia kena buat juga. So di bila tak berjaya ini this is the part kita kena membantu dia what else yang berkesan untuk membantu dia cut off supaya dia tak ke arah itu. Dia perlukan masa lah sebenarnya. Memerlukan masa. So, banyak-banyak cara sebenarnya kalau dengan klien. Uh, biasanya kalau untuk klien saya, contoh kan. I klien I yang jenis yang uh, bipolar. Dia on and off memang. Sometimes dia sendiri, dia bipolar yang kiranya ada mixture symptom dengan yang lain. So, bila symptom itu datang, dia sendiri pun tak tahu dari mana dia dapat pisau. And then, lepas dia buat perkara itu, lepas itu baru dia sedar. So you nak know tak? dia sometimes boleh sampai satu tahap dia uh, jadi un, uh, apa uh, subconscious. Maksudnya di bawah conscious level yang dia sedar dia sedang buat. Bila dia punya kesakitan itu terlalu berlebihan dan dia tak boleh cope dengan situasi itu. So have to first bantu dia identify dan identify dia punya tanda tu terlebih memerlukan masa yang berapa banyak and apa lagi tanda-tanda in between ada trigger tak? Kalau contoh trigger dia, saya selalu kalau saya di rumah saya tak rasa I being trigger. Tetapi kalau saya pergi tempat kerja saya cik, saya jumpa cikgu Syafiq, benda tu akan trigger saya. Ah ha, so kita nampak okey, maknanya di tempat kerja ada orang tertentu trigger. Is there any way you boleh avoid elak? Ah ha, so kita akan analyze dia punya environments dan juga faktor diri dia untuk bantu supaya prevent Tan definitely you kena ajar dia coping. Sebab kalau coping tak mengajar dia memang dia akan continue membuat lagi membuat lagi. Ha. so itu salah satulah. Hmm. Suara suara ya cikgu nak kat Melisa. Lah. Okay, sorry, sorry. Terima kasih doktor atas penjelasan jawapan daripada doktor tadi. Semoga dengan penjelasan tadi um, dapat menjawablah persoalan-persoalan cikgu dan minta maaf kepada rakan-rakan guru yang lain yang banyak juga bertanya soalan tapi kita kena teruskan untuk sisi pembentangan yang seterusnya daripada doktor lah. Mungkin untuk uh, kita, mungkin ada penerangan doktor nanti yang akan menjawab persoalan-persoalan cikgu. Boleh doktor kita teruskan dengan uh, pembentangan doktor yang seterusnya? Okay, boleh. Kejap lah. Okay. Saya share tadi. Ini saya akan sikit dulu memandangkan masa tidak mengizinkan. Uh, okay, sebab nanti belakang tu saya nak uh, minta kita nak apply yang dia punya LG model tu. Okay, uh, tulisan dia berubah. So, mungkin saya bacakan. Uh, bila tadi ada ada tanya tentang macam uh, mana kita nak identify klien punya tahap keseriasan kan? So, saya rasa ada empat components yang mungkin you all boleh tengok balik. Bila dengan klien ni Antara salah satu kita kena tahu adalah Tanda-tanda yang dia alami So that's why sangat penting kita ber, uh, Untuk bertanya soalan kepada klien kita Apa lagi tanda-tanda yang dia alami Dari segi fizikal, pemikiran, emosi, tingkat laku, sosial Jangan lupa sosial Sebab biasanya bila isu ada sosial Dia asyik bergaduh dengan orang Dia asyik rasa dia macam tak boleh berkawan dengan semua orang I, Those yang dalam mental health issue Dia ada kriteria itu so dia akan mengalami social impairment sekali sebab dia tak boleh nak miss dengan orang dia tak boleh nak berkawan dengan orang sebab orang tak dia akan rasa orang tak tidak memahami dia so that's why tanda-tanda itu kita kena identify yang second question yang kita kena tahu adalah tentang duration berapa lama you all sudah dia sudah dalam keadaan tersebut berapa lama maksudnya you boleh pantau dia identify berapa lama berapa minggu dalam seminggu tu berapa kali adakah tanda tersebut berlaku setiap hari kalau setiap hari, berapa jam? So, you boleh specific sampai tahap macam itu. The further question you can ask. Okay, yang seterusnya adalah kerosakan kefungsian diri. So, ini adalah akan tengok balik kepada kerosakan kefungsian maknanya dia tidak boleh berfungsi dari aspek emosi, dari segi pemikiran, dari segi tingkat laku dia, dia akan tunjukkan tingkat laku yang pelik-pelik ataupun dari segi uh, sosial, tadi I mentioned, dan satu lagi adalah kalau dia pekerja, dari segi prestasi kerja, dari segi akademik, you akan nampak prestasi dia menurun. So ini kalau ada aspek ini terganggu, yes kita nampak dia punya tanda itu adalah berada di tahap moderate to severe sebab obviously ketidakfungsian itu nampak. Tetapi ada satu lagi exclusion. Exclusion adalah kriteria di mana yang perlu kita tengok dahulu sebelum 1 2 3 kita confirm mungkin dia ada tanda itu. So exclusion maksudnya sebab biasanya kalau ada tanda-tanda tertentu kita tanya balik lately dalam kehidupan dia ada tak benda yang trigger dia. perkara yang pelaku yang mencetuskan. Kalau dia kata memang tak ada, tak ada apa-apa pelaku tiba-tiba jadi macam ini. Ha, kita nampak dah dalam exc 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 exclusion criteria itu dia tak ada. There is no other significant incident yang berlaku. Yang kedua, ada tak dia ada masalah kesihatan? Kalau dia memang tak ada masalah kesihatan, dia memang sihat saja, there is no other issues, tiba-tiba dia ada masalah emosi ataupun dari tanda lain yang timbul, kita boleh tengok balik. Yang ketiga adalah ada tak dia ambil paham-paham terlarang. Sebab paham-paham terlarang kalau dia ambil, dia akan menunjukkan simptom-simptom yang kita katakan simptom kesihatan mental. Macam contoh hallucination. Ataupun bercakap. You akan nampak bercakap sekejap sini, sekejap ni, sekejap ni. Sebab saya tampak klien yang previously ya, dia dibawa influence inference tada. Bila bercakap ni, dia bukan bercakap macam kita. Dia bercakap macam saya saya keluar dengan orang ini, saya pergi berperang. Cuba you bayangkan sekarang ni, kita modern war, mana berperang kan? So, dia punya konten penceritaan dia, you akan nampak tidak matching dengan realiti tu. So kita nampak it could be under influence of the drug ataupun any type of the medication. So kalau yes, maka kita kena figure out bahagian exclusion itu sebelum tanda atas. Tapi tujuan kita bukan untuk diagnosis, just nak jeku-jeku semua tahu itu mungkin bila kita dapat maklumat tersebut, dia boleh membantu kita membuat keputusan yang lebih tepat. Macam mana kita nak membantu klien itu. Itu antaranya yang penting. Okey. Uh, what is the things do and don't? Ingat, mendekati orang tersebut dengan cara yang profesional dan sesuai. Kalau you jumpa orang itu yang memang tak kenal ke apa ke, and then you want to help, perhatikan dulu sebelum membantu. Sebab takut dia agresif. Nanti dia bagi siku kepada kita ataupun dia tumbuk kita. Ha, kita pun kena jaga keselamatan. Jangan jaga keselamatan itu saja kan orang itu. And then kalau boleh bercakap dengan jelas perlahan. Ingat ah, kalau kita nervous, dia ada panic. Lagi dia laju bercakap. So that's why cara percakapan kalau orang itu memang you nampak hyperventilation, bercakap pun tak boleh nak keluar dah, slow down. It's okay. You can follow me. Ah so bila you cakap perlahan dia akan cool down sikit. Kalau you cakap, "Okay, okay, okay, okay. Awak awak tarik nafas. Cuba you tengok. Dia punya peace tu dia akan memberi kesan terhadap reaksi dia juga." So that's why cara percakapan tu penting, clear and short. Be patient, elak reaksi yang negatif itu penting. Mengaku bahawa kekanasan itu telah uh, terasa sangat. Uh, so this one is uh, macam affirmation lah. Kita acknowledge, acknowledge dia punya terror feelings. Kemudian remind the person while panic attack is threatening, it is also life threatening. Sebab ada orang dia tak, ini untuk mereka yang ada panic lah terutamanya. Ada yang dia rasa macam, oh awak panic je nanti tak ada apa. Ah, ha, panik yang tidak membantu dia boleh mengancam nyawa juga. Ah. Ha. Jangan kita rasa macam oh panik je. Eh yeah. hey, come on, orang yang panik dia I tell you, dia macam rasa nak cabut nyawa. Macam betul-betul serangan jantung, sakit jantung tu. So that's why kena berhati-hati juga and then cuba yakinkan okay at least awak adalah selamat bersama dengan saya you are safe now. Saya kongsi satu satu case uh, yang saya pernah kendalikan uh, related dengan mereka yang mengalami trauma. So those yang mengalami trauma, dia akan flashback tentang insiden yang dia berlaku pada ketika dulu dia berlaku perkara itu. So flashback dia seolah-olah mengalami contoh orang itu dia berlaku sesuatu insiden trauma itu pada umur 18 tahun. So bila dia flashback, dia berlaku semula, dia akan experience exactly macam masa umur 18 tahun. So you akan nampak shaking, dia rasa macam dia kena tumpuk tu, seolah-olah dia memang Walaupun sekarang tak ditumbuk pun, sepatutnya okey kan kita fikir. Tapi dia akan rasa sakit dekat sini, tangan tak boleh angkat. So, you akan nampak implikasi dia besar sampai tahap macam itu, trauma itu. So, at the end, saya kena ulang kali emphasize kepada dia, I kata, okay, I know that you have been going through this traumatic experience, sangat sakit, sangat pahit untuk awak. But here, I tell you, sekarang ni awak selamat, awak bersama dengan saya. So, I kena banyak kali ulangi, emphasize supaya dia tahu untuk sekarang ni awak selamat. Yang you ingatkan trauma yang lepas 18 tahun itu, itu tidak selamat memang betul. But right now, you are safe with me. So, kita boleh tekankan kepada dia tentang perkara tersebut. Sangat penting safety part. Okay, saya akan pergi kepada model LG dahulu. Ah. Ha. Okay, ini adalah core business core business dalam pelan tindakan untuk bantuan asas kesihatan mental for the school lah. Okay, ada lima perkara. Dia punya spell apa spelling pula. Sebutan dia adalah LG model. A L G E E. Dia punya model ini. Okay, A stand for assess for risk of suicide or harm. Maksudnya kita kena menilai tentang risiko bunuh diri ataupun mencederakan diri. Yang kedua, selain membuat assessment, kita kena mendengar without judgement. That's very important. Yang ketiga, give reassurance and information. Uh, reassurance kat sini, you bagi macam kata-kata yang information. You validate perasaan dia. And then, uh, you bagi maklumat yang tepat kepada dia. Ha, itu penting. And then, next one, E yang pertama, kita menggalakkan dia mendapatkan bantuan profesional. Kalau memerlukan. Kalau tidak memerlukan, kita boleh menggalakkan dia supaya pantu diri dia dengan wujudkan sistem sokongan untuk dia. Kita boleh linkkan dia dengan sistem sokongan yang dia rasa selesa. Ha, itu kita boleh buat. Okey, so untuk bahagian ini, dia bukan satu model di mana you mesti mula dengan A. Ataupun you mesti mula dengan A sampai habis baru satu set tidak. Definitely akan mula dengan A. Tetapi kalau you mula dengan A, dia memang tak ada risiko. Bukan jenis yang berisiko, dia tak ada tanda-tanda memahayakan. So, maka untuk bahagian tu, dia akan mengambil masa yang pendek. You terus pergi listen non-judgmentally. Ada juga dia masuk-masuk, dia memang tak ada A, tak ada... Uh, you tengah, mungkin you tengah. Tetapi dia memerlukan maklumat daripada kita. For example, contoh. Dia tahu, dia sedar dia memang ada simptom kesihatan mental and dia fully aware dan dia nak membantu diri dia. Boleh tak you bagi maklumat tentang siapa yang boleh saya rujuk? Ada dia masuk-masuk terus minta maklumat. Tante, the next one you rujuk terus. So test why kat sini, dia tak semestinya kena ikut urutan. Sometimes depend kepada situasi klien itu. Okay, ini adalah penerangan untuk setiap ni. So biasanya untuk, uh, eh kenapa terbalik ya kejap. Ah uh, terbalik, okay. A ni first mendekati orang yang terlibat untuk mengenal pasti masalah yang timbul. Okey, bila kita kita mendekati ini ini bukan kata dalam konteks sekolah sebab konteks sekolah pelajar tahu you cikgu, you pun tahu dia belajar kan senang sikit, betul tak? Dan pelajar biasanya tahu siapa kaunselor. Tapi kalau dalam konteks di luar kawasan sekolah, you bertepan dengan situasi ini, macam mana kita nak mula mendekati orang itu untuk membantu? How do you Uh, start or initiate the conversation Biasanya you kenal orang yang tak kenal You akan mula dengan apa? You akan cakap apa? Memperkenalkan diri Okay, very good memperkenalkan diri. Ah ha, itu sangat penting ah. Eh. Jangan lupa memperkenalkan diri. So itu antaranya jangan tiba-tiba masuk, boleh saya bantu? Siapa awak? Dia pula yang terkejut kan. So that's why always mula tengah intro, introduce yourself. Itu sangat penting. So once you introduce yourself, then you can start build out the rapport. Ah ha, itu boleh. So mendekati orang itu jangan kita tambah kita tahu apa yang berlaku terus you mendekati ya. Eh. Itu pun salah satu yang bahaya kan, sangat membahaya. Terutamanya contoh, you dekat shopping complex and you tiba-tiba nampak ada seorang tu macam dia tekat koridor itu tekat dengan macam tengok ke bawah tu macam bahaya kan. Dia sudah kat situ lama dah. And then you tengok dia macam belik. You nak pergi bercakap dengan dia. Mana tahu dia sedang berfikir tiba-tiba dia macam ni, awak sendiri yang jatuh ke bawah. So that's why perhatikan dulu bila you nak mulakan conversation, you kena berdiri kat mana tempat yang selamat. Jangan you pergi berdiri dekat tempat yang tak selamat, dia akan membahayakan diri awak. Whatever helping process tu, keselamatan diri kita kena jaga dulu. Okay? Kemudian paru menilai krisis yang berlaku, membantu individu mengatasi krisis. Contoh, cubaan bunuh diri, mencederakan diri, serangan panik, agresif ataupun psikosis. Ah, ini adalah krisis condition. Tapi, komati privacy and then kita jaga kerahsiaan. Itu penting. Tapi kalau dia memang ada cubaan bunuh diri ataupun suicide ideation yang aktif, itu tak boleh simpan rahsia lah. Sama juga dalam konteks counselling. Kemudian paru B, saya rasa untuk semua counsellor B tak ada masalah. Listen non-judgmentally. Gunalah seberapa banyak kemahiran yang kita sudah belajar dalam counselling tu untuk membantu. Itu tak ada masalah. Tetapi nanti saya akan ada satu apa statement nanti you tengok balik. You selesa tak bila orang cakap macam itu. Sekejap lagi saya akan revisit that one. And then G masuk adalah give reassurance. You akan uh, treat that person respect and dignity. Tidak mengalahkan, memberi sokongan emosi, memberi kalahkan. Uh, and then menunjukkan empathy. Dan juga kalau boleh mengyakinkan bahawa masih ada harapan. Macam contoh ada klien yang dia kata saya rasa hidup saya tak ada harapan. Saya rasa mak ayah memang tidak memahami I don't want to talk to them. And I don't feel like I still got any hope untuk untuk saya teruskan hidup ini. Memang ada klien macam itu ah uh, in this condition. So maknanya family fato itu salah satu dia tak boleh pegang harapan. Apa lagi yang boleh pegang harapan kat situ? So biasanya saya akan pantu klien explore balik what is the things that you would like to do for yourself. Seperti panggil fikir tentang orang lain. Tak orang lain sudah dia hilang kepercayaan. So that's why dia tak boleh nak pegang. So bantu dia carry bag diri dia. So dia kata saya rasa saya masih nak meneruskan kehidupan saya Sebab saya nak kalau boleh I want to round the world. You nampak tak? Ada harapan kat situ betul tak? Round the world. Okay. That's very good. Round the world. Okay. How do you make yourself one day you got this opportunity to round the world? Oh, uh, dia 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 mula fikir. Oh, kalau saya mati memang tak, saya tak boleh. What else I can do? Parents saya tak boleh control. So, itu salah satu sampai kena bantu klien tengok. Dia, dia orang nak sangat control orang lain. Awak kena berubah. You kena memahami saya. Tapi realitinya, we cannot. So, kena bantu dia supaya dia restructure balik thinking itu. Fokus balik. Apa yang you boleh kuas kuasai sekarang? I can control myself. Okay. I can do the things that I want. I can go out for jogging. I I can I can buy my favorite food. I can do the things that I I want. I want to study. As you dapat fokus pada diri dia. So bila fokus pada diri dia, memang dia punya emosi sometimes up and down disebabkan cabaran hidup. Dia tetap akan ada pemikiran itu. But at least at this point awak berjaya untuk mengubahkan pemikiran dia. Ada harapan kat situ. Ha, so itu penting juga untuk kita. Tapi very challenging lah sampai sampai dalam keadaan critical Kita sendiri pun tu Apa lagi ayat ayat saya nak bagi kepada klien So sometimes macam klien saya yang mereka yang memang looking forward nak jawapan itu, I tell you, saya sendiri pun akan pundu. Apa lagi ayat yang I boleh cakap supaya dia boleh berfikir ke arah itu? It's very challenging. Okay, dalam lima belas uh, statement yang saya sesuai, sediakan kat sini, untuk kita menekati orang itu Untuk kita memulakan perbualan Daripada 15 ini Boleh tak you all semua Tengok balik setiap slaymeng itu Kalau kita nak memulakan Kalau orang itu dalam keadaan yang Mungkin uh, Tak berapa bagus And you nampak Perubahan itu berlaku Macam mana kita nak memulakan Mendekati orang itu Perbualan, conversation itu So daripada 15 statement ini, which statement do you feel you are comfortable kalau you are comfortable to use ataupun kalau you client awak selesa mendengar. Boleh tak you type ikut numbering dia, nombor dia. Statement yang you rasa selesa untuk memulakan sesuatu perbualan. Statement tersebut juga selesa bila you sebagai client Yusuf ke tengah. Uh, sekejap. Yang ni annotation request maksudnya macam mana? Maksudnya you all boleh conteng dekat screen tu eh. Betul ke? Tak boleh conteng ni. tak boleh conteng. Uh, perlu saya approve supaya you all boleh conteng tak? Betul ke? Ya, Sekejap saya approve tengok boleh tak? Okay. Uh, you all pulakkan mana ayat yang you rasa selesa. Okay. Saya nampak dah ada yang sudah bulat. So you boleh guna annotation. Untuk bulatkan. Okey, ada yang enam, tujuh, sebelas. Lagi, lagi. Tiga belas. Sembilan. Dua belas, tiga belas. Awak boleh pilih warna yang berbeza juga. Eh? Supaya boleh kan Setiap orang berbeza. Okey. Yang guna... Uh... Inotek tadi ada lima orang. Saya tengok ramai pilih nombor lima, enam, tujuh, sembilan, sebelas, tiga belas. 7, tujuh, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas. Okay. Okay, saya nak tanya. Any reason kenapa tak ada, tak ada orang pilih nombor satu? Nombor satu sesuai tak? kita tidak boleh menggunakan saya memahami apa yang anda lalui. Dia different. Kita tak boleh memahami orang tu kan, Puan? Bagi saya. Ya, sangat bagus, Jeko Majulah. Betul. So, tapi leliting, ramai tidak sedar you tersebut. Faham, faham? Saya memahami. Dia, dia, sebab rutin harian, sometimes kita kita sudah biasa. So, that's why kita sebagai counsellor be more careful. Huh? Elak untuk kata saya memahami. Actually, we are not truly Understand apa yang dia lalui okay sangat penting eh? sebab pengalaman semua orang berbeza sangat bagus good job ok uh, kalau nombor dua boleh tak kita nyatakan saya risau tentang diri awak do you feel comfortable uh, tak bagi saya tidak uh -huh. kalau kita kata kaunselor kata risau itu klien lagi risau tentang diri dia Okay very good kalau kita kata risau Klien lagi risau tentang diri dia. Ataupun klien akan fikir, cikgu saya ni bermasalah ke? Kenapa cikgu risau tentang saya? So you nampak tak? So be more careful. Kecuali, kecuali. Sometimes saya guna ayat ini bila klien kita, apa? Dia sudah cerita semua tanda-tanda itu and then dia refuse untuk terima apa-apa pantuan. -apa then I will pour out, okay saya tengok kadang awak actually is quite Quite critical and I believe you need help as well. Am I right? Dia kata yes. And I, I'm quite concerned I'm quite worried if I let you go back in this condition. So saya akan bagi tahu dia. Saya risau tentang keadaan dia kalau saya let go dia begitu balik ke rumah. Itu salah satulah yang saya akan guna. Tapi definitely bukan dekat awak-awak tu you bagi tahu dia saya risau tentang awak. Apa ha siapa awak risau tentang saya kan? Ah lah peliklah pula. Okey, the next one uh, Okay okey, hari yang begitu cantik di luar sana anda awak pula rasa sedih. Itu selesa tak? Mungkin translation PM saya tak tak uh, 100% fit to what the meaning lah. Tapi in English like, it's such a beautiful day outside. How can you feel so sad? Oh. Hmm. Okay, uh, Cikgu Chai kata kalau saya, saya tak selesa. Ah uh, Yes, kalau boleh ayat itu actually uh, macam mana? Dia macam... Uh, tak faham dia punya situation dia. Ah uh, Yes, yes. Kenapa awak sedih? Kan tengok, there's so many nice things, beautiful things outside. Kenapa you nak sedih kan? Dia punya masuk macam itu uh, So that's why kalau macam itu uh, It could be Kalau kita cakap macam itu Seolah-olah macam dia akan rasa offensive lah. You are not understand me Then you can say that uh. Okay uh. Minta maaf uh, Ada uh -huh. borang pendaftaran dan penilaian Telah di-share di dalam uh, ruangan chat Okay So sambil-sambil itu -sambil uh, Semua boleh boleh isi dulu betul tak? Ya, yeah, ya. Yeah. Ya, yeah, betul-betul. Okey, boleh ya. Ha-ha. Uh, -uh. Okey, seterusnya. So uh, uh, ramai, yang pilih nombor 13, uh, Dr. Poki. Dekat chat, uh, dekat YouTube pun sama. Ah, uh -uh. 13 tu nampak lebih ke arah kaya kita lah. Nampaknya hmm. ada sesuatu yang sedang mengganggu diri awak. Do you feel like you want to talk about it? Uh, biasanya macam itu. Okey, masa saya attend uh, training ini, saya sebenarnya agak terdarik juga. Ada yang contoh nombor 12. Nombor 12 kalau untuk orang putih, orang putih, they are perfectly okay. Contoh, saya tak nak letak letak diri awak macam cung pergi bilik Counseling, macam terus pergi bilik counseling buat apa? Contoh kan. So ada orang dia akan selesa macam okay. Uh, let's go, we have a cup of tea. Mungkin dekat cup of tea tu kita cuba untuk membantu memahami dahulu. Tapi bukan sesi lah. Sebab remember mental health first aid dia bukan sesi ya, bukan counselling. So that's why bantu dia processing itu mungkin you cari satu corner yang senyap sikit mungkin boleh. Bantu dia alihkan daripada situasi itu. Terutamanya mereka yang ada anxiety, mereka yang ada panic. So bila dalam situasi tersebut dia sudah panic and you nak cerita tentang apa yang dia alami dekat situasi tersebut tidak membantu. So this one, kalau you notice client checking, client memang uh, menggeletar, bercakap pun sekat-sekat tu, you bawa, okay, let's go to have a tea. Ah uh, so you you am um, bawa dia supaya dia keluar daripada situasi yang trigger dia. Dia akan tenang semula. Ah uh, itu salah satulah. And then one more thing yang tertarik ia adalah 14. Empat uh, 14, I would like to stop and talk but I have got to go. I will give you a call later. Okey, ini adalah situasi di mana contoh uh, semua orang rushing nak balik rumah. Semua orang sudah balik rumah, tiba-tiba student itu datang jumpa. Cikgu, saya ada sesuatu nak cerita. Saya rasa saya tak boleh cope diri saya. I need to let you know. Dan you rushing nak kena pergi pick up anak sebab anak akan keluar dari sekolah dia pukul 12.30 contoh. Apa yang you, you kena buat? And how do you going to help? You nampak dia memang dalam keadaan yang memerlukan sanggol untuk membantu. Were you going to live there? Were you going to. Can you come to see me tomorrow? Apa yang you akan buat? Ada tak? Oh, sorry. Any answer? Kalau you rushing, you cannot handle The case immediately, boleh tak kita minta I will going to call you back later, boleh tak? Kita tengok situasi murid tu, keadaan dia. Jadi kita mm -hmm. boleh nampak reaksi mm -hmm. dia. If she mm -hmm. uh, or he or she still uh, nampak dia tak risau, tak nampak dia punya reaksi okay. dia, dia, still okay. Kita rasa macam dia kita tak boleh kata okay, tapi dia uh, stable kita uh, bolehlah buat demikian. If not, we have to do it uh, immediately. Okay. Okay, that's very good. So, maknanya you akan uh, perhatikan dulu and you assess briefly, go through dia ni ada tak urgency itu ataupun dia mungkin kita boleh jumpa esok. Ha, itu salah satulah. Uh, tapi kat sini, I actually pagi saya, saya akan fikir macam kalau orang itu dalam keadaan crisis, they might need help immediately, betul tak? Kalau biasanya macam itu. So, masa kami buat discussion, masa I attend this uh, training untuk orang putih Perfectly okay. I will going to call you back later. Tapi ingat, jangan call you back later tu sampai-sampai bila pun tak call back itu tak boleh. You have to make sure mungkin you boleh bagi tahu exactly time like for example, I got something right now. Can I call you back after 2 hours ataupun can I call you back after I reach home. itu salah satu you can do that. Kalau you memang ada emergency you kena uruskan memang tak ada orang lain boleh bantu uruskan kecuali let's say kalau you tahu dia kadang-kadang critical and you got someone to assist you, you kena call dulu yes. you manage your part and then you baru manage dia itu boleh dan satu lagi biasanya apa yang saya akan buat juga like for example uh, sometimes client call in dia, dia macam nak segera and then I definitely kalau time tu saya tak free memang tak boleh I will tell them saya akan tanya okay. Uh thank you so much for calling me. I really appreciate So uh, do you mind to let me know like uh, any agency that you want to talk to me? Yes, I I got something. Um may I know? Um is that things right now? How was your condition? How was your conditions? Uh emotional level. Were you still able to cope with that condition right now? Okay, is that okay if I call you back? tonight. Ha, itu salah satu saya akan buat. Masa akan panjang sikit kalau saya ada urgent issue sedang meeting ke memang tak boleh attend dia. Saya akan bagi tahu. Tapi saya akan tanya dulu. Can you cope by yourself right now? Itu salah satu. Kalau tak boleh cope by yourself, second. Is it okay for me to refer you to my colleagues to helping you right now? Because I'm in the meeting. Ha, so, saya akan buat macam itu. So, that's why kalau untuk saya, my colleagues sedang meeting, dia akan transfer case kepada saya, dia akan ask permission client and dia akan call saya pagi nombor, saya call back. Ha, salah satu saya akan buat macam itulah supaya kita tak macam mengabaikan client itu dalam keadaan begitu. Tapi biasanya saya akan confirm dulu dia punya case, dia punya keadaan, perlu tak? Ataupun dia boleh kendalikan diri dia tak sekarang ni? Kalau memang tak boleh, then immediately kena buat. Okay? Itu salah satu. Hmm. Ya, yeah, saya setuju. In Malaysia, letter means never sometime. Ha, itu antaranya yang yang kita kena pegang janji tu lah. If you, if you say cobet later, make sure you cobet. Okay, pernah tak anda bercakap berkongsi dengan sesiapa? Yes, itu antara yang kita boleh tanya juga. Sebab itu adalah comments question. Adalah suka untuk saya memahami. Ah, ha, itu nombor sebelas pun okey. Nombor sembilan, uh, is something is that something bothering you? Uh, itu pun boleh. Tapi depends kepada keadaan lah. Sometimes ada orang dia kata no, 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 no. no. Uh, dia akan jawab directly. Sebab you already put the the things in the front kan. So uh, depends on, on, the condition. Tapi apa yang you all tu itu okay ya. Okay uh, kecuali yang sembilan, sembilan, uh, nombor lima je. Okay, saya akan pergi to the next. You guys masih okay ke? Are you still in the good condition? Saya kena check dulu. Yes. Okay, kalau rasa nak bangun, nak pergi toilet, nak pergi buat air, go ahead. Sampai-sampai tu, come back. Bawalah coffee, tea tu dekat komputer lah. Sebab duduk lama pun penat kan? Okay, saya akan uh, pergi to the next one. Hopefully boleh habis secepat mungkin. Eh, kenapa tak bergerak? Kita, kita masa pun tak, tak mencumburi sangat sangatlah, doktor. Uh, ya, yeah. betul-betul. So, so, saya oh, habis. Cepat cepat sangatlah doktor. <laughs> kita. <laughs> so saya habis dalam dia berapa dia berang, slide berang, lagi berang. boleh? Ah, Cek okay, Liza. Okay, boleh boleh. Boleh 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 dah. Ah okey, yang ni mungkin next time kalau ada peluang saya saya ajar macam mana buat assessment guna uh, triagic system ni. Sebab uh, so copy saya sudah hantar dalam apa? Checkbox study kan. So you all simpan dulu next time ada peluang saya akan kongsi dengan awak how to do this assessment. Sebab biasanya untuk A kita assess untuk suicide itu kita saya akan ajar yang ini supaya pantu you all identify macam mana kita nak identify client punya condition dia sama ada dalam keadaan yang okey ataupun dia dalam keadaan yang kedidah fungsi yang itu berlaku so berdasarkan scoring tersebut then saya akan membuat keputusan ini adalah example lah mungkin next time saya akan share like for example kan so berdasarkan scoring contoh orang tu dapat scoring 20 then kita tahu 20 is severe impairment something need to be done ah so itu jawapan dia kat situlah untuk membantu. Okey, saya pergi dulu untuk bahagian uh, saya masuk satu kes dahulu. Asin ah. tadi ada orang tanya tentang cubaan bunuh diri kan. Okey, uh, kalau cubaan bunuh diri, first kita kena memahami dulu tentang what is cubaan bunuh diri sebab biasanya bunuh diri dia ada uh, few things lah yang kita kena identify. And then, apa tanda-tanda dia, Sinten-sinten cubaan bunuh diri ya? Sebab uh, setiap orang berbeza, So yang tu kita kena memahami dahulu Apa yang dia telah lakukan Ada tak uh, any chances Macam contoh kan mereka yang kata dia memang uh, Ada tenancy niat untuk cuba Okay mungkin kita boleh pergi dia Intention dia nak cuba kosong hingga sepuluh Sepuluh dia memang Intention dia cuba memang sepuluh lah Memang nak sangat Kosong tu kata memang sangat-sangat low. So where you are right now Awak berada kat mana Kalau dia suka Contoh, dia skor tujuh. Doktor, saya skor, saya rasa tujuh. Saya berada dekat tujuh. Okay. So, skor tujuh itu means you got the desire, you really want to do it. Apa yang tiga itu yang yang mengebabkan you tak rasa nak buat benda itu? Kita selalu kita selalu tengok dekat tujuh tu betul tak? Sebab itu yang dia nak. Tapi dalam kes macam ini, kita kena cari juga yang you kata walaupun 1% pun, what is that 1% yang menyebabkan you rasa you tak boleh tak proceed? Maknanya kita kena cari faktor pelindung itu. Apa yang melindungi awak daripada tidak letak 10 tetapi 7? So, apa tiga skor itu yang yang menghalang awak untuk melakukan? So itu antara yang boleh pantu trigger dia punya thinking part lah. Biasanya kita akan buat juga. So uh, untuk bahagian symptom, we need to understand. And then uh, ingatlah cubaan bunuh diri macam tadi saya sebut tu, dia akan buat berulang kali. Disebabkan the painful itself susah dia nak control. So that's why dia akan guna cara yang berbahaya kan. So biasanya you akan nampak jenis kecederaan diri tersebut Menggunakan cara untuk cedera diri itu Dia adalah untuk mengatasi Kesakitan emosi, kemarahan Kekecewaan yang dia alami Biasanya it's all related to the emotion Dia terlalu marah Sampai satu tahap dia lose control Itu pun akan Menyebabkan dia melakukan kecederaan, Mencederakan diri juga Okay so this is the symptom Saya percaya cikgu-cikgu semua tahu tentang Tanda-tanda lah kalau untuk dos yang ada cubaan So biasanya untuk sekarang ni Kalau you tengok lah uh, If you notice that, budak-budak uh, sekolah ni Dia cubaan, bukan cubaan bunuh diri Tapi cubaan cederakan diri Dia boleh guna Barang yang tajam untuk macam make a barcode You tahu kan barcode yang scan Apa barang-barang yang kita nak beli tu Orang scan tu kan banyak lain kan So sometimes they were using that way They will call it as a barcode Sometimes kita nak, apa benda barcode tu First yang I tengah, apa benda barcode tu Then they will explain, okay, barcode doktor tahu kan barcode itu apa? Apa ha, barcode yang stiker beli barang. Okay, apa bentuk rupa dia? Ah, ha, dia pula yang ajar saya kan. Tapi I learn through the process, dia kata barcode itu is kind of like the barcode yang dia buat dekat tangan dia. Dia tak nampak macam kalau you buat merata tu, nampak sangat not organized kan. So they, they also go that way. So that's why kat situ, um, kita kena berhati-hati tengok balik. Sometimes kalau ada barcode tu, is not about art bukan art dia craft dekat badan dia actually is a type of the self injury behavior ha, itu sangat penting and then kita perlu perlu explore lah apa ada lagi tak tanda-tanda lain biasanya kalau tak mengalami apa-apa uh, critical intense emotion dia tak akan push orang itu ke arah to do the self harm lah okey uh, saya akan pergi faster sikit terus masuk aplikasi part. Okey, bila aplikasi part kita akan tengok A dahulu. ah. Ha. A adalah apa? Ingat lagi tak? what is a what we need to do with the a assess assess ah ha? apa oh. yang kita assess yes. risiko bunuh diri risiko bunuh diri ataupun cubaan bunuh diri ya. Ha? Okay, assess kat sini you all boleh tengok balik kat sini is path warm ini sebagai mnemonic untuk kita remember warning sign of the suicide lah so ah uh, you tengok balik ada tak orang tu ada ideation orang tu ada tak Sustained abuse And then is that that person uh, Purposelessness maknanya dia rasa hilang arah tuju dalam kehidupan dia And then ada tak Anxiety, ada tak perasaan dia rasa Threat, threat means dia rasa Dia dia macam Being threat dekat satu tempat dia tak boleh Nak keluar It's kind of like stuck, dia akan bagi tahu My life stuck, uh, sometimes dia macam tu And then rasa Hilang harapan, rasa dia withdraw Daripada kawan-kawan, anger Anger biasanya, anger bukan biasa marah-marah, eh, esok sudah baik, tidak. Anger ni dia boleh very angry, dia boleh downside and then out lagi. So that anger is become very critical and then restless mood changes. So is path one ni, so you boleh ask this question for you to identify orang itu ada risiko ataupun tidak in terms of the suicide risk tu. Okay? Boleh kan? Boleh kalau ingat ispah worm tu, you boleh ingat dia punya tehu tu. Okey, yang kedua kalau you all pun boleh guna set person skill juga. Biasanya set person skill dia ada beberapa kriteria kat sini lah. Terutamanya untuk dos yang mengalami apa? Mental health issue. So sebab mental health issue dia ada certain risiko sebenarnya. So macam contoh kan untuk depression. Perempuan lebih banyak depression ke lelaki lebih banyak depression? Kita tahu kan? So, statistik menunjukkan Girls have more Ah, Berbanding dengan lelaki So, untuk suicide risk ini Perempuan Kalau cubaan suicide, perempuan tinggi Self-harm, perempuan tinggi Tapi uh, nak betul-betul membuat Suicide itu siapa tinggi? Lelaki So, you akan nampak risiko itu kita kena identify And then, peringkat umur salah satu Peringkat umur pun kita, kita kena tengok dia ada risiko dia kat situ And then, uh, adi adalah depression Orang tu ada depression tak? Kalau dia memang ada depression, risiko dia lagi tinggi And then, ada tak? Sejarah percubaan Kalau ada, yes Maknanya you kena berhati-hati Jangan lekor dulu ha. And then next one, entano abuse Maknanya dia ada tak? Abuse any type of the drug Ubat-ubatan ataupun any type And then, ada tak? Rational thinking loss Rational thinking loss maknanya dia ada hallucination. Dia ada hallucination termasuk psychotic symptom lah. Dia tengah ataupun dia lihat. And then social support wrecking. Dia memang tak ada sesiapa yang menyokong dia. Ahli keluarga pun tidak menyokong. Kawan pun tidak menyokong pulaukan dia. Cikgu pun tidak suka dia. So you akan nampak social support rendah. So risiko tinggi. And the next one, organized suicide plan. So kalau organized maknanya dia sudah ada perancangan. Risiko lagi tinggi. So, itu salah satulah. Ataupun dia memang kronik, sakit, teruk. So, that is the part yang you all kena tengok balik. Kalau yes, dalam 10 itu, orang itu banyak jawab yes. Yes adalah satu. Kalau dia tak ada, kosong. So, you total out score tersebut. Kalau dia dapat 3 hingga 4, cross monitor for the patient diperlukan. Maksudnya, you kena memantau dia. Tapi lima hingga enam kita akan strongly recommend lah untuk diwakkan. Ha, itu sangat penting. Kalau tujuh sepuluh tu memang confirm. Sebab so, risiko sangat tinggi. Okay? So itu itu dalam keadaan krisis benda tu semua dekat sini. Kita tak boleh kata oh saya eh, keluar tunggu sekejap lah saya keluar kertas saya nak catat satu-satu. Tidak boleh. So make sure everything is in your mind. Terutamanya dalam keadaan krisis all the things is already there. You kena ingat benda itu. So that's why I selalu kata practice will make perfect. You kena selalu practice. Okay, so ini antara soalan-soalan, uh, contoh soalan yang you all boleh tanya lah. Saya rasa uh, ini quite common skor yang you all, apa yang perlu you tanya, how to ask, itu sangat penting. Terutamanya ada orang tak yang tak selesa to ask tentang do you have suicide thought? Do you have suicide ideation? Awak selesa tak tanya soalan itu? Kau you takut? Do you afraid to ask? Ah, ha, so yang yang tu nanti kena tengok balik ya. Eh. Kalau afraid to ask, so you kena fikirkan apa soalan yang you boleh dapat jawapan tetapi tidak terlalu direct straightforward. Sebab ada orang dia okay, dia tanya dia terus tanya dia. Tapi ada orang dia akan lapis. Tapi sampai lapis ni tidak tidak begitu bagus juga. Mungkin you akan dapat jawapan yang tak tepat juga. So that's why you have to identify awak selesa tak untuk bertanya soalan itu. If you are comfortable, go ahead to ask. Tapi jangan masuk-masuk klien -masuk terus tanya, awak ada tak suicide ideation? Awak ada tak tendency? Janganlah terkejut dia, tak ada, tak ada, tak ada. The next time dia tak nak datang dah. So make sure ask the question on the right time. Itu sangat penting. Okay, so saya akan masuk yang pertama tadi. Ingat, apa yang perlu kita buat? So you akan, akan cuba kumpulkan seberapa banyak maklumat yang perlu. Terutamanya, Perkaitan dengan fikiran, tanjubah, cubaan. Kalau klien say, yes, I have. Tapi bukan sekarang, in the past. Get more information. Pastikan untuk sekarang dia tak ada. Kalau dia kata masa sekolah rendah ada. Sekarang tak ada dah. Ha, itu adalah passive. Kita tahu. Then you boleh log. Kalau dia kata, uh, saya baru je last week. Ha, itu adalah active. So that's why you kena identify. Kalau active, lebih banyak soalan kena tanya. Ada tak you got any tools? ada tak you got any uh, intention ada tak apa you already got the planning do you prepare any tools already or weapons contoh kan? ah uh, so itu semua soalan yang perlu you tanya supaya you dapat maklumat yang lengkap untuk uh, membantu awak membuat keputusan what you need to do next ingat ah uh, ada orang uh, you akan ingat ah uh, dia ni bekurau je kok tolong ah uh, if got anyone mention Jangan angkat itu sebagai satu kurawan. Take it seriously. Until you go through the assessment tu, memang dia tak ada, dia memang ada pemikiran, tapi it's not in the serious. Uh, mungkin kita bawa dia untuk sesi counselling untuk bantu dia supaya build out dia punya healthy thinking style tu ke. Okay, seterusnya, uh, ini yang soalan-soalan yang you guys can ask supaya bantu awak. Ini contoh lah yang saya sediakan untuk you supaya you boleh um, membantu dia. Okey, kemudian yang ini adalah mendengar tambah prasangka. Contohlah. So, bila kita mendengar, please do not judge. Ada orang dia akan tanya macam ni, oh, bila you ada suicide ideation, awak tak rasa bersalah ke dari segi agama awak? Boleh tak kita cakap macam itu? Awak awak ingat klien tak tahu ke? Klien tahu semua tapi when come to the painful, dia tak boleh nak cope, itu je yang ada dekat pemikiran dia. So this one, sometimes kita nak bercakap, ada orang dia akan cakap macam awak ni kenapa lah kurang iman. Dia pula cakap like, you know it's very hurtful term. Ah. Sebab so, I do have this kind of client yang datang bagi tahu, I really feel so hurt. Because of this wording. So kalau boleh elakkan sebab so be more sensitive lah dengan istilah yang kita gunakan. Okay, beri kepastian. Ingat, kalau klien cakap yang itu, kita try jangan argue dengan dia we helping them untuk identify. Uh, bukan bergaduh dengan dia, awak kenapa? Kenapa awak tidak sepatutnya? please do not do that. Tengah dulu. Tengah dulu. And jangan cari kesalahan lah. We are not the time to uh, um, macam mempertikaikan adakah bunuh diri itu betul ataupun salah. To be honest, mereka yang ada pemikiran choose to that, definitely in their mind, they know that what is the answer. Kita tak payah nak ajar dia betul ke salah, tidak. But we, what we have to do is you memahami ketika itu apa yang kita boleh pandu dia. Itu yang penting. Okay, and then uh, itu jangan-jangan tu semua semua ingatlah kalau boleh elakkan. Ah. Banyak jangan tu. Okay, next one adalah kalak pertolongan yang betul. Okay, ini sangat penting actually. Saya tak pasti, saya percaya dekat sekolah mesti ada sumber-sumber rujukan kan, betul tak? Ah, so sumber rujukan tu perlu ada. Dari berbagai setting kalau boleh sebab sometimes client mungkin tak selesa pergi hospital. Apa lagi? Tempat apa lagi yang yang selesa? Mungkin pergi private ke ataupun mungkin um, kalau dia dari family yang okey, dia mungkin tak selesa dengan general hospital. So kita boleh cadangkan okey, is that okay kalau private? So kita pagi berapa pilihan? Dia sendiri yang membuat pilihan, parents yang membuat pilihan. Saya so, memang ada case macam itu. Uh, biasanya kalau saya kata uh, general hospital biasa saya buat lah sebab I already familiar with the process. So, I kata I boleh terus hantar pergi emergency. Tapi parents dia akan macam freeze out sekejap. Dia kata, oh, okay. So, Tiara akan fikir sebenarnya bila masuk emergency, masuk general hospital, record itu ada. So, better I go to the private hospital. So, ada orang dia ada mentality macam tu. So, it's okay. Okay, you want private hospital. Okay, let me find out search through the information I will give you. So, mereka buat pilihan sendiri lah. So, itu salah satu we can provide uh, assistant to them to refer them to the professional. Okay, uh, satu lagi, kalau klien itu ada risiko, please do not leave them alone. Pastikan kalau dia balik tu, seorang tu, kalau boleh cuba untuk cari ada tak sesiapa yang boleh uh, stay dengan dia untuk sementara waktu ataupun uh, pantu mereka supaya dia boleh keluar sekejap. Maksudnya, masa dia kritikal itu, we helping them to shift the focus. Okay, uh, saya rasa yang ni saya akan tu Okay, I, I think. Okay, the last one. Uh, tadi saya kata tentang grounding. Teknik pernafasan, I, I rasa you all sudah pandai dah. Okay, teknik grounding, you all family tak? Family ko, betul tak? You are quite family. Ah. So, yang ni teknik-teknik yang biasanya you boleh buat. And then teknik uh, butterfly heart, you boleh guna. Saya rasa most of you already learning about this process lah. So, uh, kalau nak bantu dia alihkan fokus, bantu dia untuk tenangkan semula supaya dia in control Then you can use that panic grounding ni, contoh uh, Macam contoh kan, kalau cikgu uh, majulah dalam keadaan yang panic So, saya akan uh, tanya cikgu, okay Okay, cikgu duduk dulu Duduk dalam keadaan yang selesa, cikgu boleh tak cikgu namakan lima Lima benda yang cikgu boleh nampak dekat sekeliling cikgu Cikgu boleh? Boleh Puan. Okey, okay. Kan? okay. Ha. ada jam. Okey, jam. Papan putih, mm -hmm. uh, sobot, meja dan okay. buku catatan. Okay, very good. Very good. You, you namakan lima uh, benda yang uh, yang cikgu nampak. Okey, uh, boleh tak cikgu namakan empat benda yang cikgu boleh sentuh sekarang? Okey, handphone saya, bekas saya, okay. saya, pen mm -hmm. saya, mm hmm, uh, mouse mm -hmm. dan uh, buku catatan saya. Buku catatan. Okey, tadi a uh, cikgu bacullah pagi tahu sentuh handphone kan. Sentuh handphone tersebut ada tak rasa panas ke sejuk ke eh ini dekat tangan tu yang you rasa. Ya, yeah, rasa uh, panas panas sikitlah. Rasa panas sikit. Okey, very good. Very good. Okey, uh, So far dekat sekeliling uh, cikgu Ada tak tengah Apa-apa bunyi okay. Ada, beberapa orang sedang Bercakap, ada uh, Radio sedang dimainkan Ada uh, okay. orang sedang bercakap radio Dan juga kipas Oh kipas sedang pusing Okay, very good okay, uh, Ada tak perasan mungkin uh, Cikgu bau Any smell Yang you boleh bau sekarang Ya yeah depan saya ada biryani nasi biryani ah, <laughs> Okay. lepas tu ada bau kopi kat belakang okey mm. and then mm. i tu lepas uh, tu kerani ada pasang uh, aroma kat hmm -mm. okay, nice smell mm. Okay, so daripada yang tiga bau tersebut untuk cikgu ada tak bau yang mungkin cikgu rasa sangat selesa ya yeah. yang aromaterapi yang cikgu uh, kerani air pasang tu memang very nice smell dari dari pipe okay. saya rasa Okay, very good. Okay, the last one, uh, boleh tak you nyatakan uh, satu rasa yang you boleh rasa dekat awak punya lidah? Rasa macam, uh, coffee morning tu lah masih ada rasa lagi. Ha. Okay, thank you so much. Okay, saya nak tanya Cikgu uh, Majulah, bila saya tanya soalan and you, you need to answer me, awak punya pemikiran ada masa tak fikir benda lain? Mm, tak ada. I just focus on you. Yes. So, itu salah satu sometimes untuk mereka yang terang keadaan yang macam emosi negatif, gelisah ataupun there's too many uh, negative thoughts sampai dia takut, dia tak boleh cope dengan diri dia. So, you can use this actually. Depends kepada kondisi sebab you are the person know better about your clients. So, kalau you rasa perlu untuk alihkan, go ahead ada ada orang dia juga, dia juga suka contoh kalau saya tak bersama dengan awak saya akan minta you bergerak okey ada tak uh, tempat yang lapang sikit yang you rasa selesa dia akan pergi tengok okey ada tingkat tingkat tu macam mana tu ada, ada gear tak so saya akan tanya soalan tingkat tu ada gear tak kalau tak ada gear you jangan pergi minta klien pergi tingkat tu bahaya sebab takut dia lose control dia kan ha, so kalau dia kata ada grill tutup okey very good cool. mungkin you berdiri tekat sedikit apa yang you nampak di luar daripada tingkat itu ha, so itu pun boleh depends depends kepada ataupun kalau dia kata dia berada kat rumah you boleh minta dia okey awak tekat peti sejuk ada tak ais ada Okay, boleh tak you bawa handphone sekali, you walk through the kitchen, buka peti sejuk awak, keluarkan seketul ais. And then, You boleh minta dia, okay. You letak ais dekat tangan. Letak ais tersebut, go through your fingers. Pantu dia to game back. ah uh, apa? Dia punya being at the present moment. Sebenarnya banyak benda you all boleh buat. Based on your creativity lah. Like, dia tak ada satu cara. Cuci muka pun salah satu sebenarnya. Okay. So, saya rasa uh, kita sampai ke penghujung. I'm going to stop my slide first. Okay saya kembalikan kepada Puan Liza, Okey, Doktor. Satu perkongsian yang menarik. Tengah -tengah semua mendengar. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Pauki atas kepasan dan perkongsian yang amat bermanfaat dan berguna sebagai nilai tambah kepada pengetahuan para guru counselling dan semua yang ada di sini pada hari ini. Saya merasakan uh, tujuk kita pada hari ini terlalu dekat dengan tugas kita sebagai guru bimbingan dan counselling. Terima kasih lagi sekali Doktor. Okey sama-sama. Seterusnya saham. kita akan teruskan dengan sesi soal jawab boleh doktor? Boleh. Sikilah. Kita boleh. tapi sebelum dulu minta maaflah dengan para hadirin sebab masa kita 12.30 kan tapi tak apa biasa kita kita kalau minta izin untuk direct sikitlah sebab ada beberapa persoalan mungkin diutarakan oleh guru-guru kita. Uh, uh -huh. Kalau ada soalan... Boleh, kalau cikgu nak direct dengan Dr. Pau boleh uh, do, uh, Boleh nyatakan dari mana, nama dan terus ber, uh, bertanya soalan lah Tapi di sini ada satu soalan Doktor uh, Mungkin hmm. uh, berkaitan dengan Doktor uh, teknik grounding tadi ya Ada klien dia dengar sesuatu yang bising bau, bau sesuatu yang busuk, rasa pedih Apakah yang perlu kaunselor buat untuk Bila kita berhadapan dengan klien yang begini Doktor uh, dia tengah sesuatu yang busy memang tari ada dia ke? Ha, itu itu penting. Kalau Mullain dia tengah mungkin, mungkin A. maksud uh, maksud cikgu ni mungkin uh, dia punya imagination ke ]95. mungkin Betul uh, imaginasi ya. dia lah. Uh. Uh, mungkin cikgu cikgu tio ada tak? Ah, cikgu Kalau cikgu tio ada. Ah, ini uh, like oh oh ada that dari cikgu tio Ya, eh? yeah, ya. Yeah. Uh, yeah, uh, ah, ya. Ah, jumpa cikgu. Ada cikgu? Ya. Yeah. ah uh, just when uh, client itu nyata secara spontan saja. Dia mungkin dia kata dia dengar bising, ah uh, like ah uh, tak selesa. ah uh, dia bau tu dia pun rasa dia, because tadi cikgu Manchula very positive. ah uh, bau pun aroma. But what about if a client say something very negative? Okay, ah yeah. uh, very good question lah. Sebab bukan semua orang environment dia mesti positif ah. So ah uh, mungkin bila dia sebut yang itu, saya akan ask for the question. Okay, so awak tengah pising bau yang sesuatu yang busuk, rasa berdeh. Uh, ah, do you matang? Are you in the safe condition? Adakah you berada dalam keadaan yang selamat sekarang? Saya akan tanya further question sebab mungkin kita belum tanya dia berada kat mana kan. So saya akan tanya tentang keselamatan dia. So ada kemungkinan tak tempat yang you boleh alihkan diri awak supaya you rasa lebih selesa? Can we do it together? Saya akan uh, bersama dengan awak. So mungkin kita akan gerakkan dia berjalan dulu contoh. Supaya dia dia pergi ke satu tempat yang dia rasa selesa lah. Kalau betul itu adalah disebabkan environment. Tapi ada juga dia bukan disebabkan environment adalah yang macam Cikgu Liza mention tadi. Kalau dia benda itu adalah disebabkan hallucination Ah ha, itu kemungkinan berlaku. So that's why grounding theory, grounding technique ini sebenarnya dia kita nak klien itu fokus kepada apa yang dia nampak betul-betul dekat sekeliling dia. So that's why you kena emphasize okay, ah uh, awak berada kat mana? Saya sekarang berada dekat ah uh, tapo. Okay, sekarang ni dekat tapo, tapo rumah awak tu. Apa yang you boleh nampak bila you glance through? You tengok sekeliling. Apa yang you boleh nampak? Boleh tak you namakan lima? Itu adalah betul-betul benda yang dekat sekeliling. So kalau betul macam Cikgu Dio kata, dia tengah sesuatu yang bising, dia memang uh, berbau sesuatu yang busuk, rasa bendih and dia nampak kawasan dia memang teruk. Memang itu environment dia. So for me, saya mungkin akan pandu dia untuk move out dulu supaya dia selesa untuk teruskan perbualan itu. Sebab kalau dia tak selesa, kita nak teruskan mungkin itu juga akan menyebabkan dia tak boleh concentrate nanti kan terutamanya bising itu. Tapi kalau itu adalah dia dalam keadaan yang hallucination ataupun dalam keadaan dissociative. So mereka dissociative pun kemungkinan dia hanya record setempat yang dia ingat tu. Ah ha, dia pun mungkin berlaku tersebut. So kita kena identify dululah which one. Tapi biasanya tujuan apply grounding theory, uh, grounding technique adalah bantu dia untuk being at the present moment. tarik-balik awak punya fokus, awak punya kegelisahan, awak punya kesedihan yang negatif tu supaya you focus balik Ikut arahan saya supaya you rasa grounding sekarang ni. Ha, itu tujuan dia sebenarnya. Cik Tutyo, saya jawab soalan awak tak? thank you. you. Okey, terima kasih a uh, cikgu Tiu, terima kasih Dr Pau. Ada soalan lagi ke? Boleh direct tanya dengan Dr beta uh, ada uh, macam apa beberapa soalan ataupun beberapa luahan daripada guru-guru yang bersama dengan kita ni macam hmm. kalau macam ni kalau kaunselor tu sendiri atau guru kaunseling tu sendiri merasa macam takut macam seolah-olah macam kurang berani nak berhadapan dengan klien-klien yang apa yang menghadapi masalah apa tu kesihatan mental ni sebab pada kami masalah kesihatan mental di kalangan murid ni ada satu masalah yang berat doktor hmm. macam kita tak boleh pandang remeh hmm. ah, tapi kita sendiri sebagai uh, guru kaunseling kadang kadang rasa macam takut takut keadaan tu jadi macam betul ke kita menangani dengan betul jadi takut keadaan murid tu semakin teruk atau mengambil tindakan cedek yang tidak sepatutnya lah mungkin doktor boleh bagi clip lah sikit doktor okey uh, <laughs> thank doktor, you so much lakon pun lakon pun uh, wow macam real lah doktor <laughs> Nah, tapi lah, tapi memang betul. betul lah. bukan, bukan semua semua yang mungkin you betul betul selesa untuk mengalami berdepan dengan mereka yang betul betul didiagnosis mengalami mental health. Memang ada macam itu lah. Like for example kan kalau ikut pengalaman saya, sometimes bila kawan kawan seruma ataupun kawan dia tahu mereka ada didiagnosis dengan mental health issue ni, mereka cenderung untuk jauhkan diri daripada dia sebab takut itu adalah satu kita kena explore balik dari mana datangnya ketakutan itu. Where is this fear coming from? Sebab macam saya sendiri, to be honest lah, sebelum saya betul-betul belajar related dengan mental health ini, dululah saya cerita yang masa kecil. Ya, saya mengalami mempunyai multiple experience bertepan dengan orang begitu. Time itu, I tell you, I takut sampai I tak berani lah. Lalu pun takut. So, jumpa muka orang itu, saya menggigil. Itu yang saya ingat sampai sekarang memori itu. Tapi bila saya masuk uh, belajar betul-betul, actually it's not all the mental health condition. Dia dalam keadaan yang bahaya, dia dalam keadaan yang agresif ataupun boleh mencederakan orang lain. Tidak sebenarnya. So that's why kita identify dulu, visit balik diri kita, apa yang menyebabkan kita rasa takut. Takut disebabkan kita tak Uh, kita punya kecekapan tidak cukup ke ataupun kita takut disebabkan pengalaman kita yang lepas yang pernah jumpa itu menyebabkan kita sudah ada satu barrier kat situ so once you identify balik mungkin kita boleh revisit boleh tak benda itu di, diubah ataupun what else I can do supaya saya menjadi lebih lebih uh, yakin untuk mengenalikan isu tersebut tapi untuk peringkat awal kalau tak yakin saya akan kalahkan uh, kalau sekolah ada dua counsellor, always pick out each other bila kenalikan kes ini. Jangan buat seorang. Sehingga kita rasa yakin untuk kenalikan. Second, kalau you rasa macam perlukan orang mengelir, supervise awak, go ahead untuk find out someone yang you boleh always consult. Sebab once you kenalikan kes tersebut, you consult dengan mereka yang dia boleh guide awak, so you akan nampak, oh lupa-lupa macam ni, it's not that hard. You kena build out that successful story itu untuk build out you punya self-confidence untuk mengenalikan kes tersebut. Tapi semua kena mula dengan langkah pertama lah. Sebab kalau asyik fikir takut tu memang tak jadi semua. So that's why that experience itu dia akan pantu diri kita. You try out, you akan nampak setiap angle itu akan berbeza. To be honest, saya sendiri, orang selalu kata saya kind like crazy ya. <laughs> saya masa I, I come back from US, sebab kat sini kalau nak masuk dekat clinical setting memang sangat susah. Terutamanya saya dekat setting universiti kan. So sometimes I have to volunteer uh, to to do the counselling session dekat clinical setting tu. I request. So I akan pergi lah. Pergi every way. I jumpa different client. I learn through with the client. I I dapat macam berbagai simptom. Cara tu berbagai. And then sometimes I akan belajar macam mana punca daripada dia punya silam dia akan memberi kesan. So that is all the things dia akan build out experience tu untuk bantu diri kita identify. Boleh tak kita bantu? Kalau tak boleh, dia yang rujuk. Tapi semua tu kena melalui proses experience tu lah. So payout saya rasa sangat membantu lah untuk beginning ni. Kalau rasa uh, belum bersedia ataupun kurang yakin, you pay out at least kalau you rasa something, take someone pay out, pay out diri kita. Itu pun salah satu yang, saya even sampai sekarang saya pun buat begitu. Saya bukan macam, I, I, walaupun kendalikan kes banyak tahun, but sometimes ada certain case tu, I need someone to talk to. So, saya akan call my friends dekat uh, KKM, saya akan bagi tahu like, okay, this is the conditions, kalau kalau awak, what you were, you were going to do. So, kita akan discuss the case, dia akan bantu saya, oh, lupa-lupa cara saya kendalikan, ada cara lain mungkin saya boleh buat. So benda tu juga akan bantu kita learn throughout the process itulah. Hmm. Terima kasih doktor maknanya kesimpulannya kena kena mulakan. Kena berani mulakan eh yes. dan mulakan sesuatu itu bukanlah satu perkara yang mudah. Tapi kalau langsung kita tak mencuba, kita tak tak tahu. Alhamdulillah dengan jawapan kepada soalan terakhir tadi bermakna kita telah menghampiri ke akhir program. Baiklah Dr. Pauki, masa pun dah panjang, dah drag. Jadi molek kiranya saya serahkan kepada juru acara majlis, sahabat saya yang baik hati, Cikgu Kudra. Terima kasih Dr. Sekali lagi saya ucapkan atas perkongsian yang begitu menarik sebentar tadi. Jadi ilmu yang disampaikan pada hari ini dapat diaplikasikan oleh semua dalam membantu murid kita dalam melaksanakan kerja buat kita. Terima kasih semua sehingga kita berjumpa lagi. Saya serahkan kembali kepada sahabat saya, Cikgu Kudra. Silakan. Ya, terima kasih kepada sahabat yang cantik, comel, lote di sana tu Cikgu no. Ali Zawati. Dan sekali lagi saya ucapkan uh, ribuan terima kasih juga penceramah kita yang berusaha Dr. Pauki atas perkongsian yang sangat menarik sebentar tadi. Wow, saya begitu terpegun dengan lakonan Dr. Pauki. Hebat macam real isu-isu dan kes yang diutarakan pun memang kerap berlaku di sekolah dan lagilah sekarang ni kita sedang melaksanakan intervensi kepada murid saringan minda sehat kan jadi ia sangat berguna kepada kita semua okey baik sememangnya sangat bertuah pada hari ini kan apa yang disajikan buat kita sangat bermanfaat kepada kita semua dalam membuat penambahbaikan kerja buat kita khususnya dapat menyokong setiap murid dalam mengurus emosi dengan baik seharus, seterusnya meningkatkan kesejahteraan mental dalam kalangan murid. Di sini suka saya ingatkan ya rakan-rakan dan semua peserta baik yang berada dalam Weback ni dan juga di saluran YouTube untuk mengisi link kehadiran dan penilaian program yang yang uh, sudah disiarkan uh, sejam yang lalu untuk uh, jika yang belum bolehlah isi. Okey. Saya selaku wakil majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang terlibat dalam menjayakan majlis pada hari ini secara langsung mahupun tidak langsung. Pihak AJK juga menyusun 10 jari memohon ampun dan maaf sekiranya ada tersilap bicara di sepanjang kami persiaran pada hari ini. Sesungguhnya datangnya dari Allah Subhanahuwataala dan kekurangan itu wujudnya dalam daripada kelemahan kami sebagai makhluk Allah yang bernama insan. Saya sudah dengan dua perangkap pantun. Bunga dedap di atas para anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, cari jemari disusun maaf diminta. Pohon berangan tempat bertemu, kiranya rasa si anak dara. Baik, baliklah tuan membawa ilmu, minda sehat, hidup sejahtera. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Semuanya. Terima kasih, kasih doktor. Uh, okay, okay, terima kasih semua. Thank you so much. Thank terima kasih doktor. Bye. Take yeah. Care. Bye. Have a good lunch. Okay, terima kasih doktor okay. Poki. Jumpa nanti secara bersemuka pula Yeah. Okay. Uh. Okay. Cikgu JJ pun ada kat sini ya. Ah. Uh. <laughs> okay. Oh, thank you. Okay. Ya yeah, JJ, kenal tak <laughs> saya? <laughs> okay, kita boleh tutup dah uh, YouTube tu, Kumar. Doctor, thank you so much. Yeah, thank you. Good to see you again. <laughs> Okay, thanks. Saya minta... Thank you doktor, thanks to everyone Okay bye yeah, Thank you, saya minta diri dulu Thank you, bye bye Bye, -bye. bye, -bye. bye. terima kasih semua okay. okay, minta diri Terima kasih semua, Kudra ah. see you Yeah, see you <laughs> Nak keluar ke Kak Liza Lampak <laughs> lah, lah Kudra <laughs> Ni masih online dah kat YouTube ni masih online. Oh. Hmm. Ramai dah buka kamera pula. Lupa ambil gambar tadi kan. Oh, oh. Dah keluar dah Dr. Pau. Saya on oh, kamera pun sebab nak tangkap gambar. Lagi oh. dua minit. Lagi dua minit. Saya akan end live dekat YouTube. Boleh <coughs> tak pop up sekali lagi yang saya cari tak jumpa lah yang pendaftaran tu. Oh uh, hmm. yang apa yang pendaftaran kehadiran. Sudah ada tu dekat uh, checkbox webag. Okey Okay Ah okay. uh, sekejap saya cuba ni. Saya pun belum isi lagi. Uh. Okay alhamdulillah. Okay dah ada. Thank alhamdulillah you. selesai semua. Lupa nak ambil gambar ya? Hmm. Mm ya. Yeah. Tak ingat. Jumpa tak, uh, link borang pendaftaran tadi jumpa kan cikgu? Thank you, thank you. Okay ada. Maaflah kalau ada apa-apa yang